Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat pagi, salam sejahtera Kepada semua yang sedang menonton sekarang ni Kalau ada guru-guru atau pegawai dan sebagainya Boleh tak nyatakan anda sedang menonton di mana Kalau nak very specific pun lagi bagus Dari sekolah kah, daripada rumah kah Boleh kongsi dengan kita Saya sekarang ni bersiaran secara langsung Dari seberang jaya Pulau Pinang Walaupun kita berada di alam maya kita boleh jumpa dalam sesi YouTube hari ini, insyaAllah, dan sesi live kita hari ini. Kita mulakan pagi ini dengan one minute of prayer. Jadi pada yang Muslim, kita mulakan dengan Ummul kitab Al-Fatihah. dah pun bersedia insyaAllah bersama dengan seorang tetamu kita. Hari ini kita akan ada dua orang speaker yang kita rasa memang cukup luar biasa. Terima kasih sebab mereka dapat berikan masa dan peluang pada kita. Yang pertama adalah Datuk Haji Asri Ahmad. Ah, yang kedua adalah Profesor Datuk Dr. Prof, Datuk Profesor Dr. Muhayyam Muhammad, pakar mata dan pakar motivasi ya pakar transformasi diri uh, dan uh, Datuk Haji Asri kalau you guys nanti kalau jumpa ya, guru dan pegawai-pegawai yang ada di sini uh, Datuk Haji Asri ni uh, insyaallah kita akan dapat belajar bersama dengan uh, beliau hari ini kita korek ilmu daripada mereka berdua ni panel mereka, uh, panel kita hari ni sebab mereka ni satunya adalah Datuk Haji Asri adalah pakar keuangan pakar uh, pelaburan ya uh, dan saya nampak revolusi uh, evolusi kehidupan ya uh, nanti mereka, kita akan tanya sama-sama pengaman peribadinya bagaimana dalam keadaan ekonomi yang macam mana sekalipun saya tengok dia tenang dan dia ada jalan keluar bagaimana insyaAllah untuk mengatas, mengatasi situasi-situasi terkanan seperti keuangan. Dan uh, Prof. Muaya ataupun kita panggil Bonda boleh, kita sesama akan panggil Bonda. Uh, macam kami sangat-sangat mesra untuk uh, berkomunikasi dengan Prof. Muaya dengan panggilan Mesra Bonda. Uh, bonda ni kita tahu, satu Malaysia pun tahu bagaimana kita dah buat banyak program, program yang seumpama ini sebelum ini ada dalam lebih kurang 12,000 ke 14,000 yang hadir, majoriti ni adalah guru-guru di mana kita buat satu program guru bebas stres dan banyak sangat feedback yang luar biasa sebab masa tu cikgu kan kerja cikgu ni luar biasa ada macam-macam tugasan dari satu, kedua dan ketiga nak jaga dari segi prestasi anak murid tanggungjawab lagi sebagai pegawai kerajaan ada banyak sangat tugasan-tugasan kadang, -kadang tak bernafas sekarang ha, tapi hari ini kita belajar sama-sama bagaimana kita nak cari jalan bebas stres. Okey sekejap saya nak tengok dari segi teknikal sebelum kita mulakan dari kurang daripada 5 minit daripada sekarang. Sebentar. Okey, baik. Hmm syukur alhamdulillah. Dan uh, kita nak pelajari ini juga. Antara lain adalah tujuan kita adalah hmm, saya, saya nak minta survey, saya nak minta maklum balas. Uh, boleh tak Tuan-tuan, uh, puan-puan, datuk-datuk haji, uh, datin-datin, haji-haji yang ada dalam live kita kali ini, kongsikan Apakah antara kalau perkara-perkara uh, yang boleh membuat anda rasa stres, uh, rasa tertekan? Adakah kerana rasa um, tekanan kerja ke, ataupun keluarga kah ataupun rasa tekanan dari segi ekonomi ke, uh, tekanan daripada rasa tak cukup masa ke? Atau dari, dari segi uh, hubungan keluarga ke uh, tekanan daripada rakan sekerja ke tekanan daripada majikan ke nyatakan kita nak tengok apakah antara perkara-perkara yang anda nak selesaikan hari ini apakah tekanan-tekanan yang anda rasa Tuhanku kalau boleh yang ini tolonglah keluarkan daripada senarai hidup saya uh, okey Okey saya kira speaker kita hampir bersedia. Saya saya nak tengok uh, kita ada lagi 3 minit sebelum kita bersama dengan uh, Datuk Haji Asri. Karena you guys bertuah eh? saya tengok jadual uh, Tuan Haji Asri masya-Allah penuh eh. Uh, saya tengok hari ini tak silap saya selepas daripada sesi ni pagi ni dia ada sampai ke petang. Ah uh, program dia daripada pagi sampai ke, ah, sorry maafkan saya sampai ke malam. Uh, program ni pagi ni dah bermula pukul 9 dan uh, berakhir nanti jam 10 malam. Ah uh, dia ni adalah orang-orang uh, apa datuk ni adalah orang-orang yang selalu membantu usahawan-usahawan uh, dan pada masa sama membantu orang awam untuk mencari atau meningkatkan kualiti kehidupan dari segi aspek kewangan. Noh cikgu ni um, pahala dia tak tahulah nak kata macam mana dan saya sampai sekarang saya ingat Segala nama cikgu-cikgu saya Dulu saya orang susah Dan cikgu saya banyak sangat membantu Kadang bagi saya makan Dia tengok saya tak makan kan Dia belikan makanan bagi saya duit Ada satu hari tu saya tak boleh Bercakap dalam kelas Jadi air liur saya meleleh je Jadi cikgu ni datang Cikgu matematik Kuan Laili eh Di Johor Sekolah Rendah Ngeheng Saya ingat lagi Dia datang Saya kenapa awak ni Tak boleh uh, uh, Apa uh, saya cikgu tengok ILU meleleli kan Rupanya saya sakit gigi, muka saya bengkak dan saya tak tahu nak cakap dengan siapa dan cikgu ni lah tengok gigi saya tak ada pun dia kata rasa gelik ke apa ke ambilkan tisu lap uh, uruskan saya uh, bawa pergi ke klinik gigi ya Allah baik sangat ya uh, kalau cikgu-cikgu ni pahala dia saya tak tahu nak cakap macam mana saya masih lagi rindu cium tangan cikgu-cikgu saya uh, uh kuan bala semasa uh, saya sekolah rendah uh, kita tak ada kisah pun cikgu ni macam siapa pun uh, Cina ke India ke apa ke kita salam cium tangan kita sayang semua uh, panel dah pun bersedia uh, Datuk Haji Asri saya nampak beliau dah pun ada di situ segak uh, dia kena sibas sebab kejap lagi pukul 10 dia ada program lagi tu jadi kita nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada beliau dia ada power talk sekejap lagi Uh, jadi dia pun dah bersedia jadi dia bercakap dari segi setting untuk dia teruskan next program. Assalamualaikum Datuk. Suaranya belum uh, belum lagi. Ah okey silakan Datuk. Alhamdulillah syukur. Apa khabar Talib? Sihat? Oh se segak bergaya di seberang sana. Ah ini belum letak bedak dengan gencu lagi Datuk. Kalau letak lagi lah saya boleh kalahkan Datuk lah. Buat memang ah, saya, saya tak, tak, tak cilah sebab saya pakai bedak. <laughs> <laughs> ah, malam dah putih, dia dah lebih putih lagi dah pagi ni. Untuk kita menceritakan <laughs> suasana pada pagi ni. Datuk sihat? Alhamdulillah, Alhamdulillah. Saya bawa balik daripada Kuala Terengganu sebenarnya malam tadi. Oh, dengan ustaz-ustaz kita? Ah dengan ustaz-ustaz kita. Alhamdulillah. Ya Allah, terima kasih Datuk. Saya tengok jadual Datuk 10 sampai 12 kejap lagi. Lepas tu 230 sampai 5. 8 sampai 10. Saya tak, saya tak nak tanyalah bila Datuk nak rehat. Saya tahu Datuk takkan pernah rehat. Sebab misi Datuk saya tahu nak memandaikan masyarakat <laughs> orang kita, orang Malaysia untuk pandai menguruskan keuangan. Ya Datuk saya pun faham. Okey Datuk kali kita ada ramai uh, dah pun bersama dengan kita di, di YouTube. Uh, Laju yang beri uh, maklum balas. Kebanyakan daripada Sarawak, ada daripada negeri Melaka, seluruh Malaysia sebenarnya. Dan rata-rata mereka ada beri maklum balas tekanan ekonomi, ada tekanan keuangan, ada tak tahu macam mana nak uruskan uh, tugas di rumah daripada masa sama nak cari uh, sumber keuangan yang lain untuk Uh, memastikan keadaan ekonomi yang lebih legal lah Datuk ya. Kadang-kadang ni bercatu-catu kadang, kadang nak beli barang, kadang, -kadang nak beli makan pun, uh, nak bayar kereta pun uh, berganti-ganti bulan ni bayar, bulan depan tak bayar dan sebagainya. Jadi kita faham Datuk kadang hari ni kita, kita tak nak uh, masukkan benda-benda yang di luar ni yang negatif di luar ni me -me menyesakkan otak kita kita nak cari jalan keluar hari ni kita nak beri tumpuan kepada solusi ya datuk tapi sebelum tu datuk saya faham saya saya pernah temu ramah datuk tahun 2000 lebih Um, uh, saya tahu Datuk ada merupakan usahawan. Ada jatuh bangun, kisah jatuh bangun Datuk. Uh, bolehlah, saya, saya boleh kata, ala Datuk. Mungkin kalau saya tak kenal Datuk, saya kata, Alah, boleh dah. Uh, Datuk Haji Asi, dia tu kaya raya. Apa dia, heran ekonomi tunggal terbalik, dia still survive. Dia boleh uh, makan mewah-mewah pergi sana sini. Tapi saya tengok kepada Datuk tidak begitu. Datuk sekarang ni keluar ke sana ke sini, bantu orang ramai untuk mencari jalan bagaimana mengatasi keadaan hari ini. Tekanan hari ini. Dan Datuk, kita nak mulakan dulu, um, macam mana agaknya um, pandangan Datuk tentang um, tekanan keuangan ini daripada orang yang Datuk kenal, sekian Datuk kenal, uh, apakah maklum balas mereka tentang tekanan keuangan? Adakah dia betul-betul memberi -betul tekanan? Apakah status dia daripada ranking 1 sampai 10? Tekanan keuangan ini berada di mana? Wow, wow. Alhamdulillah syukur kepada Allah sekali lagi terima kasih kepada pengacara yang handsome kita Abu Talib dan juga yang bagi Dato Dr. Promoya bonda kita yang juga bersama pada pagi ini terima kasih first of all kerana sudi mengundang saya pada pagi ini dan pastinya kepada para hadirin guru-guru yang dikasihi yang dihormati sekalian jadi Alhamdulillah syukur sekali lagi setinggi-tinggi syukuran kerana Allah berikan kita untuk bersama pada pagi ini. Dan tajuk dia agak menarik, hidup bebas stres. Wow, wow, wow. Talib, pada cerita hidup bebas stres, yeah. saya pun stres sebenarnya. Eh jangan. kena pula tengok tajuk. Wow, macam nak macam nak elak stres ni. Macam nak nak cerita pasal stres ni sebab kita bukan dalam bidang dia. Cuma insya-Allah saya akan berkongsi pengalaman saya sendirilah eh. Pengalaman saya sendiri bagaimana hari ini apabila saya sendiri kena handle ribuan anak didik, ribuan anak didik yang terlibat dalam dunia pelaburan ni, di kala mereka untung kita gembira, semua gembira. Di kala mereka mengalami kerugian, kita juga turut stres walaupun duit mereka. Kenapa? Sebab rujukan dia akan tanya, macam mana ni dah ugi apa nak buat ni? Jadi sebenarnya kalau kita nak ikutkan stres tu, kita akan sama-sama stres. Jadi mungkin saya akan bercerita tentang pengalaman saya. Kalau orang tahu, tak stres ke? Bohonglah tak stres. Tapi macam mana kita nak atasi perkara tersebut? Apatah lagi sebagai guru-guru yang hari ini dengan pelbagai uh, ragam anak-anak muridnya, jadi saya rasa tak jauh lah saya. Cuma anak guru saya, guru anak-anak didik saya ni bukan anak didik yang sekolah rendah, sekolah menengah, universiti dan sebagainya. Tapi mungkin mereka yang dah telah berkerjaya. Ingin mencari sumber pendapatan. Alright? Untuk menambah pendapatan yang ada. Jadi secara peribadi kalau melihat apa yang yang Tait tanyakan tadi. Di manakah sekarang dari si stres kehidupan aa, kita. Sebenarnya saya nak letak berapa tu kat mana antara satu hingga sepuluh tu. Apa yang saya boleh simpulkanlah keadaan yang agak membimbangkan. Faham. Keadaan yang agak, amat membimbangkan. Kita mungkin berada di satu tahap yang selesa, kita mungkin tak nampak benda ni sedang berlaku. Tapi alhamdulillah kerana saya diberi peluang dan ruang untuk turun ke bawah, seronok melihat uh, orang kata uh, seronok untuk untuk melihat apa yang sebenarnya yang berlaku kat luar sana. Sebab itu saya turun ke bawah hampir setiap minggu uh, bersama asatiza-asatiza yang ada. Salah satunya sebenarnya kenapa turun? nak melihat sendiri dan kepala mata sendiri ni apa yang berlaku. Kedua, seronoknya bila kita mendampingi guru-guru ni kita akan rasa lebih tenang. <laughs> kita akan rasa lebih tenang itu sebenarnya sebenarnya nak balance kan tu. Bohong kalau saya katakan tadi tak ada stres. Tak, semua orang ada stres. Cuma macam mana nak atasi dan tangani perkara tersebut. Okey. Jadi kalau dari segi tadi mata tu kalau saya nak tanya saya lah saya mungkin letak dalam level 8. 8 daripada sekolah 10 tu sangat crucial lah. Saya tenang, tak nak tak dalam 10 kan. Kan tak 9 pun ada juga sebahagiannya yang tak sampai ke level itu. Tapi rata-rata dalam keadaan hari ini, ya, saya setuju dengan sahabat-sahabat yang berkongsi tentang tekanan dari segi sudut ekonomi, tekanan dari segi sudut, kewangan. Sebenarnya, semua ini sebenarnya akan menambah burukkan keadaan stres seseorang. Okay? Orang kata tak, payah, tak perlu duit, tak payah jadi kaya. Cukup-cukup apa yang ada. Nanti stres. Sebab kaya duit banyak pun boleh stres. Sebenarnya stres ini memang di dalam apa jua dia akan berlaku. Cuma apa yang perlu kita lihat adalah dari sudut bagaimana kita nak kawal perkara itu dan memberi kebaikan kepada diri kita dan memberi kebaikan kepada semua orang di sekeliling kita. Jadi, dari sudut stres, ya, saya tak nafikan terutama hari ini. Ha, mungkin sedikit sikit dari sudut ekonomi. Yang ramai mungkin terlepas pandang tentang kadar inflasi sebenarnya. Apa yang berlaku sebelum ini, kita telah berada dalam keadaan yang stres disebabkan oleh kita berada di rumah. Terkurung di rumah. Menyebabkan kita stres. Okey? Okey? Dan hari ini, oh, ekonomi telah dibuka semula. Ha, semua bekerja seperti biasa, dah tak ada terkurung di rumah. Tapi dari sudut ekonomi dan keuangan yang sebenarnya hari ini kita lihat lebih membimbangkan daripada ketika berlakunya pandemik. Ha, ini pengalaman yang saya lihat sekarang ni. Orang kata, eh, dah boleh kerja, dah boleh meniaga. Tapi sebenarnya stres tu lebih meningkat disebabkan oleh apa? Isu semasa di luar sana adalah isu inflasi isu kos sara hidup yang semakin meningkat. Isu harga barang yang yang tinggi. Jadi ini semua memberi tekanan kepada kehidupan masyarakat Paham. Malaysia khususnya. Dan Baik. bukan sekadar di Malaysia, ia berlaku di seluruh dunia. Faham? tak lagi bila guru-guru kita ada tadi stress dengan anak, -anak didiknya, stress dengan keluarganya, stress yeah. dengan ekonominya. Jadi ha. dia bertimpa-timpa pula berlaku. Okey, ah, ini realiti. Saya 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 melihat perkara ini. Cuma Perkara pertama, bila berlakunya ini, dengan bahasa mudahnya, kita kena syukur lah. memang sebut syukur senang, syukur. Sebab orang tak syukur, tak syukur tu kita, terlepas. memang kita akan rasa, oh, tak bolehlah, ambillah hidup aku, ambillah. Macam mana ni, macam mana buat ni, macam mana keluar ni. Sebab kita menumpukan kepada masalah tersebut. Kita tak menumpukan kepada solusi untuk menyelesaikan masalah tersebut. Jadi apa yang berlaku masalah terlebih besar daripada Keadaan sebenarnya. Jadi menyebabkan kita tak tahu nak buat apa. Faham. Jadi sebab itu bila berlaku apa yang berlaku yang pertama sekali, tuan-tuan cakap mudah tuan-tuan saya bukan apakah uh, motivasi ke, saya bukan. Saya ni cerita pasal diri sendiri. Sebab saya juga membimbing ribuan anak didik saya. Jadi perkara pertama saya kata syukur. Syukur apa? Dan syukur dan lihat kenapa benda tu berlaku dekat aku. Untuk kita tengok balik apa yang patut kita buat. Kenapa Allah uji begitu kepada kita? Dia bukan saya sahaja nak jadi dekat kita, tidak. Mesti ada asbab dan sebabnya kenapa benda itu berlaku. Sebab tu kita kena bersyukur dengan apa yang berlaku. Kerana kalau kita lihat, oh kita susah tekanan kewangan, tekanan hidup. Orang lain lebih susah daripada kita sebenarnya. Cuma kita tak nampak benda itu berlaku. Kita nampak kat diri kita. Jadi sebab itu kita kena lihat dari sudut pandang yang lebih luas dan mencari jalan. Dan insyaAllah saya akan kongsikan pengalaman sendirilah. Apakah solusi-solusi yang boleh dilakukan. Baik, Baik Datuk, erm um, hari ni kalau siapa yang kenal Datuklah, uh, tengok Datuk Syukur alhamdulillah uh, rezeki melimpah ruah ya. Uh, saya tengok Datuk tidak apa maksudnya waktu kerja fleksibel, kejak kat sana, kerja kat sini, kadang-kadang eh Datuk ni buat apa sebenarnya? Okey, itu persoalan lain. Tapi saya nak tanya Datuk, sebagai manusia biasa, Datuk pun ada keluarga, uh, pernah berniaga. Saya tak pasti Datuk pernah uh, kerja makan gaji ataupun tidak, saya tak pasti sebelum ni. Datuk ada tak momen di mana Datuk berada dalam keadaan yang uh, the lowest point of your life dari segi kewangan. Oh. Uh, mungkin saya nak tanyalah. berapa ramai yang kat sini yang hadir yang pernah kehilangan sebab uh, talib tanya saya tentang kewangan. Berapa hmm. ramai yang ramai yang pernah rasa uh, tahap hutang sehingga setengah juta. Ha? Hutang setengah ha, juta. Setengah juta berhutang dan tak tak mampu nak bayar. Ada yang pernah rasa tak? Ha, itu yang pertama duga, Ujian yang pertama yang saya lalui Yang pertama ketika usia saya 26 tahun 26 tahun ha, Saya dah, dah lalui satu pengalaman Yang mana saya berhutang ha, Bukan dengan alung, Alhamdulillah Saya berhutang dengan seseorang Berjumlah RM500,000 Untuk Adul. mengusahakan perniagaan Dan seronoknya duit RM500,000 tu Habis dalam tempoh Tak sampai satu tahun Dan tak ada hasil pun Tak ada hasil pun sebab orang kata nak nak, nak meniaga Yalah, Anak muda nak meniaga. Nak meniaga, nak jadi kaya. Nak, nak meniaga, modal tak ada. Kalau kita belajar sebenarnya nak, nak meniaga tak perlu modal besar pun. Ada yang perniagaan tanpa modal pun sebenarnya. Ada macam-macam cara. Tapi saya pilih jalan nak meniaga. Dalam otak dia kata mesti ada duit. Duit tak ada. Jadi caranya pinjam. Pinjam duit orang. Nasib baiklah orang tu pun sudi percaya kita bagi kita pinjam. RM500,000. Dan seronok oh, duit tu, duit tu tak jadi duit. Duit tu tak jadi duit. Ha, saya tak cerita lagi macam mana next level bila saya diuji RM500,000 tu saya berhutang. Next yeah. level saya ditipu pula. Taklah banyak. RM7 juta je. Ha? RM7 juta? RM7 juta je. Exact figure saya dalam RM7.3 juta. Astaghfirullahaladzim. Ha. Ketika usia saya masa tu 30-an lah. Ha, Aduh. Masa pertama saya diuji pada usia 26 tahun. Saya berhutang dan saya tak mampu nak bayar balik. Okey, yang kedua apabila saya berjaya diuji sekali lagi ditipu 7 juta. Ah ha, bukan ditipulah sebenarnya. Okey. Sebenarnya di ha, satu kejadian yang berlaku lah yang mana saya basa, saya direct forward ceritalah eh macam yeah. mana ada orang meniru tanda tangan saya ha, mengeluarkan duit syarikat sebanyak 7 juta ringgit. Okey. Ha, jadi dua perkara ni memang dalam memori saya sampai hari ini. Orang lihat kita kita hari ini apa yang kita ada. Tapi dua perkara ni saya takkan lupa. Saya tak akan lupa. Yang pertama saya diuji dengan tak ada apa-apa, saya pinjam dan akhirnya saya tumbang. Dan Allah izinkan saya bangkit semula tempoh dua tahun. Dua tahun saya bangkit semula. Sebab apa? Bila berlaku sesuatu kat saya tu, saya, saya syukur sebab Allah bagi saya uh, kesabaran dan reda dengan apa yang berlaku. Itu memang saya syukur. Syukur sebab Allah bagi saya kekuatan tu. Sebab logik akal dah hutang RM500,000, kita anak muda, duit pun tak ada, mak ayah kakitan kerajaan, Mak ayah saya hanya kaitan kerajaan. Mereka bukan jawatan tinggi kerana mereka orang susah. Mereka tak belajar tinggi. Hanya Mak saya jujur hanya seorang kerani sahaja. Ayah saya hanya seorang pegawai sahaja. Okey? Bukan jawatan sebab mereka hanya berkelulusan sekolah menengah. Tidak sampai ke peringkat universiti. Sebab mereka susah. Jadi saya kata RM500,000 mana saya nak cari duit? Mana? Macam mana saya nak bayar balik? Uh. Macam mana nak bayar balik? Logik akal umur 26 pinjam duit, niaga dah ni tak jadi apa-apa. Saya rasa kalau kata stres tu Allah je yang tahu. Oh, saya saya, saya, saya dengar saya stres tu. Ha, Allah je yang tahu. Tapi itu saya saya syukur sebab Allah bagi saya uh, ketenangan dan apa saya buat? Apa saya buatlah pertama sekali bila berlaku nak tak nak kita susah ni, confirm kepada mereka ada mak ayah dia kasi mak ayah dia dulu. Nak nak rujuk siapa? Nak rujuk girlfriend. Mana ada keferadaan duit? Nak rujuk adik-beradik Adik-beradik -adik kita pun lebih muda daripada kita Mana ada duit? Nak minta mak ayah Lagilah mak ayah kita akan kerajaan Takkan nak menyusahkan mereka Tapi tak ada pilihan Rujuk mak ayah balik Rujuk mak ayah balik Dari situ kekuatan itu datang Apabila saya lihat apa yang berlaku Kononnya kita nak berniaga Kononnya kita rasa hebat Anak muda Dapat modal daripada orang berikan Tapi akhirnya keluar kenyataan bila saya minta mak pinjam saya duit. Saya nak bayar ni saya tak, tak ada pilihan. Kad kredit saya dah maksimum. kereta saya bank dah call. Kereta pakai kancil tuan-tuan. Kanc kancah, kancil kan tak sedap bunyi. Kanc. Kan ha, dia macam Porsche ha, tapi dia kanc. Ha. okay, Kanc. Jadi itu pun tak mau bayar. Kad kredit yang cakap lah, eh maksimum semua dah. So, kita baru bekerja. Saya baru saya bekerja selama 5 tahun. Dan saya ambil langkah untuk keluar daripada keselesaan, daripada bekerja sebab saya nak ubah hidup saya dengan lebih baik. Saya rasa saya nak jadi kaya. Jadi saya kata saya nak berniaga Sebab itu saya tahu, itu jalan dia. Tapi akhirnya saya, saya tumbang. Dah tempoh satu tahun, 26, habis duit tu. Tapi Alhamdulillah izin Allah. Okay, bila saya jumpa balik mak, mak, mak saya tu utamanya. Saya kata, mak saya dah tak ada duit, saya nak punya duit. Mak saya punya kenyataan mudah dia kata apa. Kan mak dah kata kerja kerajaan. Yang hadir ni saya percaya ramai yang kerja kerajaan yang bekerja sebagai guru kerja kerajaan masih yeah. Kera yeah. saya kata, mak saya nak pinjam duit saya jawab je tu sebab saya dah ugi dah peniaga sebagai mak saya kata apa kan mak dah cakap kerja kerajaan ha so ini kerja kerajaan main ni you all kata stres mak saya punya statement masa tu dia kata kan mak dah cakap jangan berniaga kerja kerajaan hmm Dekat situ dia, itu cerita ini semua izin Allah tak bukan sebab saya hebat. Tak ada apa dah. Stres Allah je. Tapi cuma saya taklah kata tak habis aku mati aku. Tak ada. itu saya syukur. Saya sangat syukur kat situ. Tapi saya minta lagi mak saya tu bukan saya tak nak kerja kerajaan. Saya nak ubah hidup. Kat situ dia trigger kat saya. Kenapa saya gagal tu bukan sebab saya benda bila benda tu berlaku. Tapi bila saya tengok sebalik benda tu berlaku saya kata Mak aku rupanya nak aku kerja kerajaan. Mak aku nak tengok aku kerja dalam keadaan selesa. Tanpa perlu pening kepala dan sebagainya. Hmm. Tapi kita ni ada hero nak kaya kononnya. Tapi tak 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 minta izin dan tak minta restu mak ayah. Kat situ saya trigger. Ya Allah. Kesilapan yang aku buat. Kau tunjuk aku hari ini. Kau tarik RM500,000 aku hari ini. Aku berhutang sebab rupanya aku tak minta restu mak ayah. Ha. Sebab apa? Sebab bila saya mak saya dah bercerita apa yang dia nak tengok apa saya buat nak nak saya berjaya tu saya tu tak ada mak ayah nak tengok kita gagal. Tapi bila kita buat sesuatu tanpa kebeti, tanpa izin, tanpa restu, dia tak akan berjaya. Dia tak akan berjaya. Saya tu mak dah berlaku. Saya nak ubah kehidupan. Saya nak hantar mak pergi umrah pergi haji. Saya nak keluarga selesa saya kata. Doakan saya saya nak juga berniaga. Tapi mak saya kata, dah habis duit semua, dah nak pinjam duit macam mana ni? Saya kata, mak doakan saya boleh tak? Doakan saya, saya nak meniaga. Saya nak berjaya. Akhirnya setelah berlaku perbincangan sebagainya, akhirnya mak saya okeylah, izinkan berniaga Magic ni ya, tuan-tuan. Bila dia izinkan saya, mak doakan saya. Saya terus, time ni saya terus buat macam, maknanya saya teruskan kehidupan saya, usaha lagi sebab dah try nak, macam nak keluar daripada ke kepayahan ni, usaha lebih kuat. Lepas subuh saya dah keluar. Lepas subuh saya dah keluar pergi Putrajaya. Dan lepas subuh saya dah keluar pergi agensi-agensi kerajaan. Sebab saya terlibat dengan perniagaan tender. Saya terlibat dengan perniagaan uh, supply bahan-bahan ke pulau sekolah, ke pulau universiti dan sebagainya. Setiap pagi saya keluar. Saya tak kenal siapa pun, menteri ke, saya tak ada orang. Hai. Tapi asbab berusaha hari-hari, akhirnya orang yang jumpa kita hari-hari ni, dia kesian kat ke kita. Kata, kau ni hari-hari aku tengok. kan? Tapi tak kaya juga, tak berjaya juga. Tapi sebab manusia, bila kita dia tengok usaha kita akhirnya, Allah izinkan buka hati manusia dengan manusia, magicnya Allah nak bagi rezeki tu dia bagi. Bukanlah dalam tempoh berapa bulan saya terus berjaya, tidak. Dalam tempoh hampir dua tahun sebenarnya. Dua tahun. Usaha tak kena hati putus asa dengan restu mak ayah saya ulang alik daripada rumah mak saya pergi ke mana-mana agensi ni. Alhamdulillah tempoh dua tahun, dekat situ saya hit my first million. Dekat wow. situ saya hit my first million. Ha, jadi nak cerita, ya kalau kita stres, fikirkan masalah, nak pinjam lagi itu bukan caranya, akhirnya balik pada kita usaha. Usaha serah dekat dia. Ya Allah, kau bagilah mudahkan usaha aku. Ya Allah. Dan jangan kegagalan tu saya lihat, kita kejar duit. Bila kita kejar duit, kejar kekayaan, tak salah. Tapi percayalah kita akan penat. Kita akan penat. Tapi kalau kita buat sesuatu tadi saya tu ya Allah kau bagilah aku kekayaan, ya, kau bagilah aku rezeki yang luas ni untuk apa? Untuk aku memberi manfaat. Aku nak nak, nak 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 gembirakan keluarga aku. Nampak tak? Benda yang sama kerja duit tapi bila kita minta ya Allah bagilah aku ini kalau dia baik untuk aku nak bahagikan keluarga aku. Aku nak, nak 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 balas jasa ibu bapa aku. Magic tu datang. Magic tu datang. Dua tahun dah tak ada apa-apa tuan-tuan. Dekat situlah bila saya dapat satu projek bernilai 20 26 juta. 26 Masalah. juta. Logik juga, mana datang duit 26 juta? Duit pun tak ada. Ha, tapi dah magicnya aturan Allah, tanpa satu sen modal saya keluar. Saya selesaikan projek tersebut dan saya raih alhamdulillah juta ringgit dekat situ. Masya-Allah. Ha, itulah Kejatuhan yang saya pertama. Yang kedua tujuh juta tu panjang cerita talib. Tapi tak apalah yang tu kemudian cerita nanti. Kita yeah. reserve cerita tu. Tapi kesimpulan yang pertama saya diuji dengan kehilangan modal perniagaan. Kedua saya diuji apabila saya dah ada. Ha, ini ujian kedua. Saya samarikan saja ujian kedua. Saya dah ada apa yang saya nak. Alright. Dah hanya saya berkahwin pada usia saya 30. Saya mengerjakan ibadah haji saya pada umur saya 30. Tapi dalam tempoh beberapa tahun sebab itu saya diuji sekali lagi yang lebih besar. Kerana hmm. apa? Kerana bila kita dah selesa dengan apa yang kita ada, kita lupa dia. Minta maaf, saya tak cakap tuan-tuan, saya cakap dengan diri saya. Kita Mereka. lupa dia. Iaitu bila saya dah ada perniagaan, saya dah ada projek yang banyak, saya ada duit, Alhamdulillah. Allah tarik nikmat itu semula. Kenapa? Sebab kita lupa tanggungjawab kita sebagai orang Islam. Masa tu saya terlupa untuk menunaikan zakat. Saya terlupa untuk menunaikan zakat. Kita fokus pada sedekah. Kita fokus pada apa yang kita buat. Haji kita buat, kita lupa zakat. Zakat saya terlepas pandang. Sebab ramai orang zakat ni bila zakat fitrah kita bayar. Zakat perniagaan, zakat simpanan, saya lupa bab tu. Allah tarik sekali lagi dan bila itu berlaku saya rujuk balik apa yang apa yang menyebabkan aku diuji kali kedua rupanya kita lupa pada dia. Setelah dia beri apa yang kita nak, kita lupa pada dia. Dan akhirnya alhamdulillah saya sedar benda itu kerana, kerana sebab sebab itulah sehingga hari ini itulah perjuangan saya. Kenapa saya berkongsi kepada masyarakat untuk terlibat dunia pelaburan, dunia kewangan untuk perbaiki kewangannya untuk apa? Bukan untuk jadi tetapi untuk menjadi tangan yang memberi. Terutama zakat kerana zakat adalah rukun Islam ketiga. Yang ramai terlepas pandang. Ah, ha, yang ini yang ramai terlepas pandang. Sebab itu kenapa saya seronok berkongsi ini? Bukan sebab nak seronok yang dikaya, tidak. Kalau mereka boleh letak matlamat meningkatkan zakat, memperbanyakkan sedekah, insyaAllah Allah akan bagi rezeki yang tidak disangka. Allah akan permudahkan segala urusan kita. Baik. Masya-Allah saya tengok ramai banyak juga respon ni. Um saya dapat take note saya harap cikgu-cikgu para peserta kita tak kira siapa sajalah dapat mengambil nota saya, dapat ambil tiga kata kunci utama saya tahu banyak tapi yang dapat saya tangkap untuk yang sesuai kepada diri saya ada tiga Datuk. Pertama adalah um kita patut sangat-sangat patut rasa bersyukur dalam keadaan kita Uh, orang yang hebat tu sebenarnya adalah bila dia diuji dia boleh memulakan dengan rasa bersyukur ya eh dekat rasa bersyukur sebab Allah berikan sabar dan redha kepada datuk kedua datuk rujuk mak ayah dan minta izin restu doa mak ayah ada uh, tu saya kata uh, saya nampak dalam uh, apa ni komen ni dikatakan saya ni anak yatim piatu sebab pula saya kan uh, tapi tak apa insyaallah minta restu pak cik mak cik dan sebagainya kan uh, siapa yang ada keluarga minta restu ibu dan ayah uh, dan yang ketiga niat betulkan niat dan biasanya uh, niat ni sangat penting daripada, daripada niat ni lah um, Dato dari, dari segi mencari solusi kita uh, ada berbaki beberapa minit ni Datuk. secara pantas ni Datuk, apakah um, checklist ataupun benda-benda yang boleh kita stop sekejap saya tahu um, uh, bukanlah kita kata okey, buat ni you terus dapat 20 juta buat ni you dapat 20 ribu uh, lepas seminar ni tak yang kita nak buang tu adalah perasaan stres tadi tu macam right. mana kita, moment yang ada ni kita nak stop sekejap pause sekejap, ok stres, kau duduk sini. Kau jangan ikut aku. Aku nak keluar subuh hari tadi, aku nak cari job macam Datuk tadi keluar. Subuh hari aku nak, kau jangan ikut aku. So macam ni kita nak asingkan, apa yang Datuk buat, Datuk boleh asingkan. Ok, aku stres ni, aku dah di 500 ribu aku berhutang, 7 juta aku dah hilang. Ok, aku stres, aku tak ada apa. So, aku nak asingkan stres dengan nak mengejar apa yang aku nak buat. Sebab Datuk dalam proses tu 2 tahun, Datuk nak dapat apa yang Datuk dapat selepas tu. Boleh tak Datuk kongsikan? Saya buat analogi mudah sikit, Talib eh. Boleh, boleh. Saya apa tak tu? pandai tapi saya ada analogi mudah dengan uh, uh, busur dan anak panah. Baik. Okey, sebagai semua orang kita ni kan, kita ni ibarat uh, apa anak panah yang nak nak, nak pergi jauh lah ni. Baik. Kan? Tapi untuk kita pergi jauh, perasan tak kita, busur ni akan melengkung mengikut tekanan yang kita nak bawa. Lagi Baik. jauh perjalanan kita tekanannya akan lebih tinggi. Tinggi. Hmm. Okey. Sebab tu tak ada jalan pintas. Tak ada jalan pintas. Tekanan stres ini memang akan berlaku dalam hidup kita. Cuma bila kita fokus matlamat yang kita nak pergi, kita akan tahu apa kita nak buat dan jaraknya kita tahu dan kita akan tarik busur ni, tarik anak panah ni untuk pergi lebih jauh. Okey. Jadi solusi dia untuk atasi benda ni adalah pertama, saya dah saya dah ringkaskan sebenarnya. Eh, right. saya dapat bagi saya slide team yang saya ada kat sekarang. Yang pertama adalah apa yang kita buat kena ikhlas. ikhlas. Ikhlas ni kita je tahu. Kita dengan Allah je tahu. Manusia tak boleh nak judge pasal ikhlas. Ikhlas dengan apa yang kita nak lakukan. Okey. Dan kena buat niat tu kerana Allah seperti mana yang ramai kongsikan tadi. Itu yang pertama. Kedua, solat jangan tinggal. Tuan-tuan saya bercakap ni saya berkongsi bukan nak ajar tuan-tuan tuan Jangan salah faham. Saya berkongsi ni mengingat, mengingatkan diri saya. Dia seronok bila kongsi ilmu ni. Sebab bukan nak tunjuk kita pandai. Nak tunjuk kalau kita bercakap, kita kena buat. Bukan sekarang nak cakap je. Okay? Yang kedua, jangan tinggal solat. Ketiga, zikir banyak-banyak. Jangan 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 tinggal. Sebab kita selesai connection kita, urusan kita dengan dia. Bagi rezeki, hilangkan stres. Segala yang berlaku kat dunia kehidupan ni lah dia, milik dia, bukan kita. Sebab tu kena selalu ingat dia. Sebab dia lah yang maha kaya dan segala-galanya kita tak punya apa pun tuan-tuan. Tak ada. Yang apa kita ada hanya pinjaman semata-mata. Kekayaan kita ada. Bukan hak kita. Hak kita apa yang kita bagi. Hak kita apa yang kita bagi. Sebab itu jangan tinggal zikir. Right, seterusnya berdoa. Doa ni pun jangan tinggal. Itulah senjata orang mukmin. Jangan tinggal. Kat mana lagi nak mengadu? Kita boleh gaduh mak ayah kita. Tadi ada yang kata mak ayah dah tak ada. Ya, mak ayah kita akan tinggalkan kita. Nak mengadu kat siapa? Mengadulah kat dia. Jangan tinggal tahajud, jangan tinggal solat, jangan minta selepas solat tu minta. Doa banyak-banyak. Okey. dan sama kita ni siratul rahim kena jaga. Berkawan dengan orang yang betul, duduk dalam circle yang betul. Jadi kita akan rasa seronok bila kita buat benda ni. Sebab orang keliling kita support kita, minta doa mereka. Tuan-tuan, kalau kadang-kadang doa kita mungkin tak makbul, tuan-tuan. Kita tahu doa siapa yang makbul. Sejujurnya ambil pengalaman saya sendiri Kenapa saya tunggu jumpa guru-guru Ikut orang Bukan nak seronok Satu Kita nak raikan guru-guru ni Kedua Nak minta doa dia Dan jangan-jangan Kalau jumpa orang Jumpa sahabat pun Doa kaku boleh Doa Jangan-jangan miss benda tu Sebab kita tahu doa siapa yang makbul Sebab tu banyakkan doa Alright Jaga satu rahis supaya ramai Seorang so, keliling kita juga boleh doakan kita Seterusnya sedekah dan zakat Jangan tinggal Jangan tinggal Sedekah hari-hari buat sedekah. Jangan tinggal. Sikit banyak itu bukan bukan perlu kita fikirkan tapi yang penting istiqamah memberi. Dalam apa jua bentuk. Berkongsi ilmu, mengajar anak-anak didik itu semua sedekah. Sekiranya kita niat kerana Allah. Jangan kita niat aku datang nak kerja je, aku datang nak ambil gaji je. Rugi tuan-tuan. Rugi. Okey, sedekah-sedekah jangan tinggal dan akhirnya tuan-tuan kita semua ni banyak dosa. Bila banyak dosa ni, cara ni minta ampun. Istighfar banyak-banyak. Hari-hari istighfar. Ada masalah istighfar. Tak ada masalah pun istighfar hari-hari. Kurang-kurang satu hari. Cuba tanya balik. Ada tak setiap hari tu? Astaghfirullahaladzim. Ada tak satu kali? Sebab kadang kita minta tak jadi. Kita usaha pun kuat kenapa tak dapat kat aku. Sebab dosa kita banyak. Dosa saya banyak. Ha, sebab ni kenapa tuan-tuan nampak apa yang saya buat. Alah, dengan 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 niat moga Allah ampuni aku. Moga Allah permudah urusan aku. Moga Allah mengizinkan, cap, mengizinkan saya untuk capai apa saya capai. Jadi inilah perkara-perkara yang mungkin saya boleh kongsikan kepada tuan-tuan. Dengan asbab ini, sama-sama kita uh, melihat kepada kebaikan, bukan fokus kepada masalah. Tapi fokus kepada solusi. Duduk tenang, mohon pada Allah, catat apa patut dibuat. Saya percaya. InsyaAllah Allah, Allah tidak akan mensisirkan hambanya. Dan last but not least, saya nak summary -kan sesi sisi kita bagi sisi pagi ini adalah kita sama-sama rujuk kepada surah Al-Baqarah ayat 155. Okey, surah Al-Baqarah ayat 155 yang mana Allah berfirman kepada kita dan sungguh sungguhnya akan dan sungguh akan kami berikan cubaan kepada kamu, right? Dengan sedikit ketakutan, dengan kelaparan, kekurangan harta, uh, kekurangan harta jiwa dan buah-buahan. Dan berikanlah berita gembira kepada orang-orang yang sabar. Jadi memang kita ni akan tempuh ujian daripada dia. Kita tempuh ujian pandemik, kita tempuh ujian uh, keuangan. Semuanya Allah. Kita ni nak orang kata ujian kelaparan, berkumpulan makanan tak cukup. Allah dah berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat tapi Allah kata apa? Dan berikanlah berita gembira kepada orang yang sabar. Maksud setiap ujian ada hikmahnya. Allah yang tahu terbaik, yang terbaik untuk kita. Dan kita sabar dengan apa yang Allah duga. InsyaAllah ada kabar gembira menanti kita di masa hadapan. Wallahualam. Terima kasih kepada Salah. semua. Terima kasih kepada Surah Talib. Dan juga Prof Maya yang sudi mengundang saya pada pagi ini. Terima kasih Datuk terima kasih atas perkongsian uh, begitu padu dan padat kami doakan Datuk terus sihat bersama dengan pasukan Triple A uh, Sri uh, Ahmad Saham uh, Akademi uh, yang sentiasa memandaikan uh, masyarakat Malaysia tentang bijak kewangan dan pengurusannya terima kasih Datuk ada sekian rumah kita jumpa lagi dan kepada rakan-rakan nanti kami akan tinggal kalau siapa nak berkenalan dengan Datuk dengan lebih lebih dekat nanti di ujung rancangan kami akan kongsikan maklumat tentang pasukan Datuk yang boleh kita hubungi Datuk terima kasih banyak Assalamualaikum. Alif, uh, boleh nak pergi siapa? Dato' Asri, terima kasih. Tahniah. Uh, boleh dengar every of your talk. Subhanallah. Suka sangat, Talib. Subhanallah. So, Dato' Asri punya sharing is a real life experience of apa yang Bodak akan share sekejap lagi dan, dan uh, sangat baik ikhlas tu. Alhamdulillah. Dan berbakti pada ibu bapa dan sentiasa jaga solat. Masya Allah. Sangat sing. Sangat sing. Syukur pada Allah. Thank you, Dato'. Yeah. Masih Bunda, wonder, you. masih insyaAllah Kita jumpa nanti insyaAllah, insya terima kasih banyak InsyaAllah, terima kasih banyak-banyak Terima kasih bunda atas sharing uh, Kejap lagi bunda akan bersama kita Okay Datuk, Datuk boleh proceed dengan program Datuk Terima kasih banyak-banyak Datuk Masih Talib, masih semua Terima kasih banyak-banyak Assalamualaikum Bye. warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih kepada pasukan Asri Ahmad Academy uh, You guys boleh pergi ke asriahmadacademy.com uh, Untuk dapatkan maklumat lanjut uh, Dan kami ada sediakan uh, hotline ni Untuk tanya uh, sebarang maklumat Tentang apakah program-program Yang kita boleh belajar bersama dengan Datuk Dengan lebih terperinci dan lebih mendalam Saya akan kongsikan di hujung rancangan juga nanti InsyaAllah You guys boleh tengok sharing live bonda. Setiap hari siapa yang nak dapatkan tips-tips pantas Ataupun nak menjawab persoalan-persoalan kehidupan Uh, boleh dengarkan di Facebook Prof. Mohaya setiap hari jam 7 pagi, 7 suku macam tu dah bermula. Baik, saya dah tak sabar sebenarnya nak berkongsi uh, dengan uh, pentas ini dengan bonda. Dan sebelum tu kami nak maklumkan kepada umat Islam yang mana berhasrat untuk menaikkan ibadah korban. Uh, boleh turut serta bersama dengan Sakinah Soul International. Sakinah Soul International ni ada satu badan... Um, Uh, dia macam NGO uh, melaksanakan tugas-tugas kebajikan memandaikan ataupun mendidikkan anak-anak yang terkeluar daripada sistem yang sedia ada. Uh, mereka ni anak gelandangan anak orang susah, tak mampu ke sekolah ataupun sistem sosial mereka tidak mengizinkan mereka ke sekolah. Uh, saya rasa ramai di sini cikgu-cikgu pun tahu eh, ada anak-anak yang uh, tidak berkemampuan ataupun tidak berpeluang untuk menyambung pelajaran maka Sakina Soul International inilah dengan uh, hasil dana mereka, mereka turun padang membantu mereka-mereka untuk mendapatkan pendidikan terutamanya dalam memandaikan pengawalan atau pengurusan emosi mereka. Ya, sebab kita tahu ada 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 ramai anak yang pandai, cerdik pandai tapi tak boleh uruskan emosi. Cepat marah, lawan cikgu, uh, protes, um, buat benda-benda yang kita rasa macam tak sepatutnya. Ada anxiety sebagainya. Ada anak-anak muda seawal uh, usia belasan tahun dah mula uh, bagi tahu atau maklumkan mereka ada anxiety, cemas dan sebagainya. Uh, jadi kita dah dah bersedia semua nak belajar bersama dengan bonda? Assalamualaikum bonda. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah Talib. Syukur. Uh. Ramainya ramainya orang yang first time kita jumpa ya dari Sarawak. Ya yeah, betul. Sabah, betul. Uh, dan Bunda tadi nak kongsi sikit uh, ha. antara maklum balas ya mereka yang yeah. turut serta live kita pada pagi yang cukup indah ini. Antaranya yeah. ada yang maklumkan bahawa mereka stres uh, dari segi aspek kerjaya, kerja banyak Bunda, contoh cikgu ha. hari ini kan. Yalah cikgu dulu pun banyak tapi hari ini mereka banyak sangat komitmen-komitmen yang mereka perlu penuhi itu memang sudah tugas mereka hakiki. Uh, mereka juga manusia pada masa yang sama uh, kita sebagai orang biasa pun ada siang bekerja bertugas sebagai pekerja dan sebagainya uh, Barangkali business owner sebagainya tapi uh, selepas itu kita ada ada keluarga juga pada masa yang sama tadi saya nampak ada tulis tu uh, dia kata suami dia pun tak tak support dia dia keluar uh, kerja dah lah, uh, perjalanan jauh tekanan tempat kerja tekanan di rumah dia rasa dia siap kiri kanan depan dan belakang tak ada ruang untuk dia bernafas dan dia rasa hidup dia habis begitu saja. Penat, detik dan bila ada masa untuk dia rehat, dia nak rehat betul-betul. Tapi bila anak datang tanya mak apa semua, jadi dia, dia garang dengan anak dia pula. Sebab dia rasa inilah masa untuk aku rehat sekejap. You tak faham ke? Anak-anak you tak faham ke? Dan pula mak ayah pula tanya khabar anak datang, nak minta tolong. Kita jadi marah pula kan pada mak ayah kita. Padahal kita, we were so we are a beautiful soul. Kita ada orang yang sangat tenang, uh, orang yang sangat um, uh, gembira masa kecil dan sebagainya. Tapi kenapa semakin mendekat dewasa kita uh, stres? Uh, contoh macam Akilah Fauzi, saya student, tak cukup duit. Saya nak kerja juga. Uh, jadi nanti uh, okey, baik. Uh, siapa lagi eh, yang yang berkongsi tadi saya nampak uh, berkongsi tekanan uh, keadaan kerja, uh, tekanan keadaan Uh, perhubungan bersama dengan keluarga, suami, anak kata ibu tak faham, ibu ayah pula kata tengok anak saya ni cakap kasar, tak hormat saya, pengaruh rakan sebaya. Jadi hari ini kita semua ada cabaran kita bonda ya. Bonda, jadi kita nak beri tumpuan hari ini secara, tak tahu, bonda ada banyak sangat formula di mana kita boleh in split second, split second kita boleh Uh, uh, uh boleh tukar boleh switch emosi kita boleh tukar perspektif kita boleh tukar yeah. filtering system kita yeah. contoh contoh benda i want to pick one very impactful powerful formula yang Bonda kongsi yeah. iaitu letak jawatan walaupun yeah. ramai yang beri feedback kata bonda superb formula ni letak jawatan rasa macam batu besar terkeluar daripada kepala daripada dada ni macam ha ah, such a relief Ha, itu one of it. Ha, mungkin anak-anak baru ni yang yang belum pernah lagi dengar pengurusan bonus nanti uh, tak tahu macam mana. Mereka pernah dengar tak uh, tentang formula letak jawatan? Saya nak dengar feedback mereka. Ada tak dari sini saya nak dengar yang yang mungkin first timer ke apa ke tak pernah ataupun tak perasan pun formula letak jawatan. Ha, tolong bagi tahu. Dan bonda hari ni kita nak cari solusi bagaimana bonda kita nak splitkan emosi tekanan dan, dan stress uh, stres ini kita nak transform Betul. pada hidup yang lebih tenang, senang, chill cool dan apa saja cabaran kita boleh hadapi bersama. Silakan bunda, bismillah. Terima kasih Talib. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkaltu 'ala Allah wa la hawla wa la quwwata illa billahil alimul azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hliq da tan min lisani yaqulu qawli rabbi yassir wa la tu'sir wa kaman bi khair masyaallah ta'ala terima kasih banyak dan nak perasan tak hmm apa yang kita lalui budak-budak formulir kita nak recap apa yang Datuk Asri buat eh So kita tak real case study Dia panggil dalam hidup ni Kita tengok case study Kita baca biografi Baca autobiografi Kita belajar sejarah Kita belajar sirah Kita belajar history Belajar hidup philosopher Kerana kita nak tengok ilmu kehidupan Dalam praktikal Because ilmu ni ada yang dekat buku Ada yang praktikal Praktikalnya lagi senang Sebab kita otak kita akan nampak story So sikit apa Dato' Asri cakap tadi kan Talib Tengok apa yang berlaku pada dia Kena tipu modal hilang is the event. Itulah peristiwa. So, first formula ialah apa berlaku pada dia ialah peristiwa di luar kawalan yang menyebabkan dia tak boleh kawal. Tetapi, tengok respon dia. Penting. Campur respon. So, kalau boleh tulis formula, nanti KPK punya formula. Respon kita ialah apa yang kita buat. So, macam Dato' Asri, apa dia buat? Instead of blaming, menyalahkan, dia spend energy, dia dendam, marah pada orang yang tipu dia uh, Spend dendam, marah diri dia pasal berniaga tak maju Dia tak, dia cari solusi Itulah membezakan orang yang stress dengan tak stress So dia cari solusi, dia pergi pada call So kita hidup ni, first Tuhan kita Lepas tu ibu bapa kita So ibu bapa kita, then dia detect Macam doktor diagnose Oh sebab dia punya starting point tu tersilap Tak minta restu ibu bapa dan bagi kita yang berada di sini, kalau kita bekerja ke, kita kahwin ke, kita ada anak ke, kalau niat kita tidak jelas, maka hasil kita tak best. Okay? So, bila hasil kita tak best, kita pun jadi reaktif. So, dia jaga respon dia, itu menentukan hasil dia. Okay, itu one formula. Tapi talib bonda nak, siapa yang ada kat sini, mula-mula buat tangan gini dulu. Sebut gini, kat, tangan kat dada, cakap apa? Ada beri beri empat. Dapat, ada baik, beri ada baik, Sorry, dapat, dapat baik, dapat baik. Kalau dapat tak baik, bererti kita telah beri tak baik, dan kita hanya beri tak baik sebab kita ada tak baik. So formula pertama hidup bebas stres ialah ambil tanggungjawab jangan sekali-kali saya gagal saya tak berjaya saya fail exam sebab cikgu tak pandai mengajar tak boleh so apa yang kita lakukan ialah bodoi usaha taniah tahu siapa yang join hari ni you all semua sedang mengambil tanggungjawab untuk belajar hidup bebas stres kalau kita tak rasa tanggungjawab kita tak attend seminar ni kita tak akan niat untuk belajar betul Okay. so satu lagi ialah dua formula ialah bayangkan satu rumah, satu rumah ni kita jadi manager rumah tu Talib. Kemudian dalam rumah tu kita ambil kerusi, taruh kerusi makan, taruh dekat dapur, ambil dapur, taruh dekat bilik tidur, ambil barang toilet, taruh dekat tempat, -tempat solat. Chaotic tak tu? Berserabut. Ha. jadi kalau kita ada kehidupan kita tidak manage kehidupan kita, macam itulah rumah kita. So, kalau rumah kita chaotic, bila orang datang, tak tahu nak cari barang, kita nak salahkan orang datang ke, kita nak salahkan yang uh, manage rumah tu. So, rumah kan? Okay, ini formula sikit untuk intro. Dan, so life sebenarnya bila kita bertanggungjawab dan kita kata macam ni saya ada hanya satu kehidupan di dunia ini dan saya manager kehidupan saya. Semua orang cakap, saya manager kehidupan saya. Wow. Tidak ada kehidupan yang salah, tapi manager yang salah. Allahu Akbar. Ya Allah, betul lah. Yang bodoh kata letak jawatan, ha, mesti nak tahu apa formula letak jawatan. Ha, itulah dia. Selalunya banyak orang dia rasa stres. Penat jadi isteri, suami tak balas budi, suami tak hargai, suami tak sayang. Penat jadi ibu, anak tak tolong. Penat jadi guru, anak murid tak hargai. Penat jadi pekerja, bos tak hargai. Penat jadi bos, pekerja tak hargai. So kita di dalam keadaan ingin bergantung pada luar, ingin dihargai, ingin dipuji, ingin dibalas budi, ingin dihormati, ingin semua kita nak Daripada orang yang kita tak boleh kawal, kita tidak boleh kawal anak kita macam mana. Saya tak boleh kawal macam mana suami saya tak boleh kawal. So yang boleh kita letak jawatan ialah letak jawatan. daripada semua makhluk jawatan kita satu saja, Iaitu menjaga hubungan kita dengan Tuhan pencipta kita. Beliau Islam Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab kita diberi di dunia ini, kita minta dilahirkan tak tapi kita dilahirkan untuk menjadikan dunia kita sebagai tempat untuk kita menuju ke hidup selepas mati. Guna yakin. Yang menonton ni tak kira agama kita yakin ada hidup selepas mati. Jadi hidup yang sementara ini ialah perjalanan. So perhatikan Dato Asri tadi masa dia down tu kan dia kata macam arrow bonda nak beri uh, dia punya metafora ialah kalau kita nak lompat tinggi lagi, lagi, benar tak kalau lompat high jump kita lompat terus ke, kita bengkok lutut baru naik betul okey satu lagi ialah kalau kita ada hadiah hadiah kita tu bungkusan dia besar ke kecil bergantung kepada hadiah kat dalam jadi kalau hadiah tu besar bungkusan tu besar apakah bungkusan itulah cabaran yang kita dapat okey So, satu life manager, satu ada beri dapat, satu peristiwa campur respon dan sekarang boleh nak kita semua audit diri kita. Okey nanti KP akan tunjuk satu slide. Cuba you all, boleh uh, nampak tadi talib badan kita saya rasa sunyi, balik rumah rasa boring. Semua ya, tu kan? Betul benda. Ya. Akan uh, KP akan tunjuk slide. Ada empat tahap kehidupan. Nak tengok you all rasa kat mana hidup you all. Okey. So empat tahap kehidupan ni ada yang paling bawah. So bila siapa yang uh, perhatikan ini, tengok rumah ini, kita ada rumah yang Uh, basement dan penthouse. Nanti KP akan beri slide yang ada emosi ya. So paling bawah, perhatikan you all, kalau kita diberi peluang, okay, jom kita pergi rumah ni, ada rumah, satu basement, satu penthouse. Siapa nak duduk basement, siapa nak duduk penthouse? Ha, uh, pilih. Siapa nak duduk bawah, siapa nak duduk atas. Ini bukan nak cerita pasal rumah fizikal saya. Oh, saya rasa uh, nak bandingkan ke bonda, saya mampu duduk bawah. Tak. Uh, bukan. Ini bukan. ini adalah analogi untuk kehidupan kita. Ya. Okay. So perhatikan, Talib. Kalau dekat basement tu, tempat tung sampah, tempat orang lempar sampah. Kalau dekat hospital, basement tu tempat rumah mayat. So hmm. memang tak best. Okay. Naik sikit, zone biasa. Zone biasa ni orang yang dia kerja pergi balik tapi rasa kosong, rasa tak best. Rasa kena kerja. Ha naik sikit macam tu asri dia mula uh, move to level dia kerja kuat kerja kuat kerja, dia gembira zone gembira produktif tetapi jaga kalau kita tak pandai kita boleh jadi sombong tapi boleh nak ajak all of you today hidup bebas stress hidup ke atas tu zone luar biasa wow kita macam balik kata chill tenang bahagia gembira kalau bahasa inggeris ni apa calm, confident, curious, clear, uh, competent, charismatic best semua hidup kita. Ha, okay. so mungkin KP ah uh, bonda nak buat satu, bonda nak share screen pula sekarang. Izinkan bonda, bonda buat a bit science. Ada guru sains kat sini? Ha, ada tak guru sains kat sini? Cikgu-cikgu yang ajar sains fizik, uh, kimia, bio ke, uh, Tali tak? dulu suka, Tali dulu suka tak biologi. Ah uh, Tali tak belajar by, uh, science uh, apa stream, Tali tak ambil, Tali ambil sains rampaian. Oh. Ad, dalam okay. form 5 ada sains tambahan. Kalau suruh belajar uh, biologi Tali suka tak katnya? Suka belah-belah kata aku deh, belah potong-potong <laughs> kata. Asal suka. Selalunya ah uh, selalu banyak orang tak suka uh, laki lelaki-lelaki budak lelaki memang tak suka pada apa sains ni kan selalunya dan setiap uh, ada ziggo science kat sini ah bodoh nak tunjuk sini ya first bodoh nak kata macam ni bayangkan so bila tengok dekat basement dekat apa tu you all nak tahu so uh, bodoh apakah menentukan saya duduk basement atau ke atas ah nanti KP akan tunjuk empat uh, zon tu dengan emosi tapi bodoh nak terangkan ni dulu ya okey so uh, tengok lukisan bodoh ni boleh lukis sama ha ah, okay. so pertama bodoh buat macam ni ini benda kimia atau bahan. Okey, tengok je ni. Kemudian kepada sel. Kemudian kepada tisu. Perbaja sains. Kemudian kepada organ. Kemudian kepada sistem. Ah, kenalan sedikit. Sebab bonda doktor sebenarnya so nak terang macam ni supaya so paham. faham. So perhatikan ya, yeah, kimia ini kimia ini dia memandikan. Dia mm -hmm. mem memandikan ini sel ni. So bayangkan mungkin kita ada uh, 100,000 sel membentuk satu tisu. 100,000 Tisu membentuk satu organ dan mungkin tiga atau empat organ menjadikan sistem. Ha. Cuba perhatikan, Bono buat contohnya. So, bayangkan. Sel kita ni katalah sel uh, jantung. Okay. So, daripada sel ni dia pergi sampai menjadi jantung. Lepas tu sistem. Sistem ni lah sistem peredaran. So, balik tengok bila orang meninggal, kenapa muka dia pucat? Sebab jantung dia berhenti, darah dah tak ada. Baik. Okey, penting eh. Boleh nak you all semua faham sekarang. So, bayangkan, cuba teka berapa sel kita ada dalam tubuh kita. Wow. Kita ada 50 trilion. 50 ribu, 50 juta, 50 trilion sel. Ini semua dalam dimandikan oleh chemistry tadi so Talib bayang ya kalau sel 50 juta uh, trilion ni dalam uh, sel ini maka apa berlaku kalau purple ataupun tenang maka tenanglah semua sel ini bayang eh imagine kalau kita dapat speaker ini yang ada 1500 orang kalau kita boleh bercakap pada 1500 orang dan dapat buat jadi baik pun kita dah betulalah seorang ini setiap hari kita ada 50 trilion sel 50 trilion orang kita kasi message nak jadi stres ke nak jadi tenang tengok kesan don't think about one person ah. think of 50 trilion sel Okay. so apakah kimia ini emosi Inilah bunda buat seminar secara percuma ni sebab bunda yakin dan pengalaman jadi doktor dah rawat berapa juta orang dah, dah sejak 85, dah jadi pakar mata dah 32 tahun, dah rawat beribu-ribu mata, dah tengok reaksi dan kesan pada beribu-ribu orang, bunda dah dapat conclusion bahawa akhirnya kita hidup ini menentukan everything. Ini membentukkan Kita punya tindakan Betul tak you all You all perasan tak Bila tengah happy Open house Anak buat tumpah air pun Kita relax je Cuba you all tengah Tak ada duit Kena marah dengan suami Anak salah letak Air pun You menjerit Betul Nampak tak Ya yeah. So emosi ni KP akan beri KP boleh bagi ya KP So KP akan Beri slide Yang menunjukkan Empat zon Hidup yang ditentukan oleh emosi. So kita ada empat zon. Okay. yeah. Okey, ada ya. Ha, so empat kita ada empat zon. Satu paling bawah yang tadi zon sengsara, emosi yeah. dia bergantung kepada uh, beberapa jenis emosi. Dan emosi paling bawah ialah emosi rasa hina diri. Ha, tengok sini, ya, yeah. kita ada emosi zon sengsara yang terperangkap dalam emosi negatif, ya. Yeah. Perhatikan So yang bawah ni, ya. Yeah. So kita ada yang belah sini, belah kanan tengok. Inertia, inertia mesti tak bergerak. Ini hyperactive banyak usaha, tetapi masih emosi negatif sebab yang pertama dia benci diri dia. Benci diri, kemudian rasa bersalah, kemudian rasa putus asa, kemudian rasa sedih, depression, rasa down, lepas tu rasa takut. But bayangkan you all, kalau kita benci diri tengok orang semua benci. Kalau rasa bersalah, bila kena tegur sikit, sentap. Kalau kita putus asa, kita cepat give up. Kalau kita sedih, kita tak bergerak, kita dalam down zone, nak jaga anak, malas, tak masak, semua tak boleh. Dan rasa takut, kita takut nak mencuba, takut kena reject, takut orang kata sangat hidup kita daripada luar ke dalam. Okay. Orang macam ni, dia tak buat apa-apa. Dia -apa, inertia. Dan kalau orang selalu ditekan macam tiba-tiba dia sedar, eh aku kena lawan. Maka kadang-kadang kita tersilap dapat semangat. Semangat kita bukan untuk memberi, tetapi semangat untuk melakukan sesuatu, untuk membuktikan kepada dunia aku boleh untuk balas dendam pada orang yang menganiaya kita. Kita buat sesuatu kerana dengan perasaan cinta dunia, nak tunjuk, nak dapat kaya pasal nak tunjuk dan kita usaha kuat pasal marah dendam nak buktikan kepada orang mungkin kalau kita bercerai kita nak tunjuk kepada ex kita kalau kita uh, dipukul dimakan lemak tinggi nak buktikan macam macam lah kemelut manusia ni dan uh -huh. ini bila mencapai tali kita kena jadi sombong so berhati-hati ya kalau kita semua sedang usaha kuat tapi you stress yakinlah you all masih dalam zon sengsara you kerja kuat you workaholic you buat semua tu tapi you masih tak happy sebab niat tak betul dan you dalam emosi sengsara. So hari ini insya-Allah dengan seminar hidup bebas stres ya dan kelas ini Bunda nak ajak you all memula merasa semangat. Alhamdulillah Bunda baca ramai nak jadi yang dah mula semangat kita ni. Ya naik betul betul. Ha dah dapat dengar Datuk Asri dah lega tadi kan ramai dah ada semangat kan? Ya, ni ada yang De Dewi Kwan Yin. Ya. Kata Rasa bersalah Semua dah rasa Bonda Allah uh, Ya mereka, mereka dah rasa dia, Bila Bonda bagi um, Apa ni uh, Piramid ni Mereka dah tahu dah Okay Kalau aku tengah rasa Takut cemas Aku rasa uh, The lowest emotion So Bonda Kalau Apa kesan dia Kalau as the lowest emotion Of course dia akan jadi Initial macam Bonda kata Yang belah kanan tu adalah Dia punya ha. impact dia Betul Bonda kan Betul Dia talib Kajian sudah dilakukan Beberapa tahun dulu In the 1930s Pada 250,000 Uh, manusia di mana mereka kaji kaitan di antara emosi sengsara dengan empat perkara. Yang pertama, uh, peratus untuk bahagia kosong. Peratus untuk buat salah atau jenayah lebih tinggi. Peratus untuk susah, unemployment tinggi. Peratus untuk sakit pun tinggi. Jadi nak tak talik? hidup kita dalah sakit, duit tak ada. Tak bahagia Dan mungkin kita buat jenayah menipu Untuk survive Sebab bawah ni Talib Selalunya dia, kita guna otak ular Otak yang bukan macam manusia sangat Untuk survive Takut fight, flat gadu-gadu Nak tahu kita yang ni macam mana you all? Selalu berdebar So mungkin agaknya Boleh nak buat satu eksperimen Cuba tengok nadi you all sekarang Okay, okay. jom kita Eksperimen yeah. ni sama-sama Dan beri feedback ya Jom yeah. kita. Okay kita pasang timer 30 saat Kemudian kita kira nadi kita. Nadi kita dekat sini yoklah. Ambil ibu punya ibu jari, pergi tepi ni, ambil dua jari dan cuba rasa nadi Tup, tup, agak rasa, rasa nadi kita. Ah, ha, rasa nadi kita tu. Ah, ha, dekat di pun ni, dekat sini kan? Tam, radial artery kat sini, dua jari tekan. Tup, tup. Ah. Ha. Okey. Cuba kira dalam 30 saat berapa ya mula sekarang. Okay. Cuba kira berapa nadi you all. Siapa di sini nadi dia 60. Berapa yang 80 berapa 90, berapa 100. Ha, nak tengok. Sebelum tu balik nak baca komen anak Borneo dia kata bonda buat kelas sesi khas untuk kami di Borneo. Sesi dialog antara guru akar umbi dengan menteri pendidikan di masa akan datang. Masya-Allah. Oh tu nak suruh menteri bukan ke bonda lah. tak apalah mungkin boleh ni ha. Okey, siapa di sini? Salmia, okey, 33 maka kita kali 2. Tahniah, awak tenang. So, apa kita punya 30 saat tu, kali 2 itulah nadi kita dalam satu. Satu minit, ya. Yeah. So, kalau kita 60, antara 60 ke 80, kita okey. Bagus. Kalau kita lebih daripada 80 sambil kita rehat macam ni besar kemungkinan you all dalam agak stres jantung you laju sebab saraf tenang kita kurang lebih pada saraf stres. Baik. Sekarang bonda nak demonstrate. Okey tak apa. Uh, dah faham yang tu ya? Sekarang bonda nak cakap you all so Talib bila tengok graf tadi, okey boleh tunjuk sekali lagi graf tu ya. Ya, yeah, graf mana? Graf yang piramid tadi ke? Ya, yeah, boleh tunjuk lagi. Okey, baik. Tak jumpa nanti tak apa. So Tania yang beri feedback ni semua nadi semua okey alhamdulillah. So bila kita ada semangat kita belajar, kita belajar ilmu, kita buat perubahan, kita ada kursus macam mana nak move benda ni, maka kita akan mula semangat kita mula yakin. Tengok tadi Datuk Asri tadi dia mula yakin dan percaya. Dia berdoa, dia solat, dia usaha. Maka kita jadi optimistik dan kita memaafkan orang. Tengok kuning tu, bila kita selagi mana kita tidak memaafkan you all You all tak boleh naik tahap You masih dekat gitu sajalah Zone satu Tapi lagi tinggi memaafkan Maka you akan jadi orang gembira dan produktif Ini kebanyakan orang kat sini ha, Kebanyakan orang kat sini Kita bekerja kan Tapi kadang-kadang happy Kadang-kadang tak happy Kita in between Okay Baik Tapi kalau best lagi bila kita faham dan kita berlapang dada bila kita dah memaafkan maka kita akan terus apa kita buat macam bawa kereta tu kita nak tekan overdrive perhatikan dan zon sengsara ni macam you all bawa kereta handbrake tak lepas macam tu lah handbrake tak lepas dan bila lepas break naik zon tahap satu tetapi kadang-kadang break kadang-kadang laju tetapi naik zon tahap dua ni you sangat sentuh jadi gold magic life magic Life magic Dan sebab kita berlapang dada So kita tidak lagi reaktif Ya yeah? ha. Lepas tu Bila kita belajar lagi Kita akan sampai ke tahap Hidup luar biasa Di mana kita mencapai Tahap pencinta tanpa syarat So perhatikan Boleh nak balik semula Dah faham setakat ni all eh So far boleh faham Boleh nak siapa yang tak pernah I think uh, uh, Boleh bagi feedback ha. Boleh bagi feedback Aisyah Khalid dari Singapura ya. Sangat uh, patuh dia kata. Yes, syukur. Ada siapa, siapa first time? Siapa yang first timer sini? Ada ramai, ramai first timer. Best kau ah. dapat komen dia orang. Siapa first timer? Boleh bagi maklum balas? Mia Mike kata faham. Ramai kata faham. Ada yang Okay, good alhamdulillah. So hmm. bonda nak share bonda akan lukis lagi ya. So bonda suka tak idea bonda nak you all tengok how I come up with the idea. So you all akan lebih flow of idea ya. Okay. So tadi guide tadi ingat gambar tu sengsara, hmm. biasa, gembira produktif dan luar biasa dan kita nak share balik tentang kita punya emosi tadi kan. Bonda kata emosi tu chemistry kita. Chemistry tu mempengaruhi 50 trilion sel dan sel kita ada menjadikan sistem dan uh, badan kita. So bonda nak tanya you all, tindakan kita sama ada kita positif atau negatif bergantung pada emosi kita. So kalau emosi kita merah, kata bonda nak beri number uh, warna supaya lebih jelas. Kalau emosi kita merah, maka kita akan tindakan kita akan negatif. Okey, kita akan negatif apa kita dapat. So ini yang bonda kata ada Okey, kita ada sini, kita beri sini dan kita dapat sini ya. So ada beri dapat. So kalau kita ada merah so bonus ulang. So kita ada merah nak marah. Kita beri ke orang nak marah, itu kita dapat nak marah. Selagi kita tak reset minda, kita tak faham konsep ini, apa mereka buat selalunya mereka akan fokus apa dia sedang dapat. Ha, manusia banyak kat sini. Okay, kalau perhatikan expansion of this formula you all, berarti ya, pasal yang menonton ni boleh yakin orang sangat bijak kan, syukur pada Allah. Terima kasih tau orang awak, ramai, syukur. Okay, ya. boleh buat ni ya. Peristiwa ialah apa berlaku pada kita. Campur dengan respon kita atau pilihan. Hasil kehidupan ataupun nasib kita. Okay. Kalau kita belajar matematik, ya, yeah? matematik kita tengok formula ingat tak kita belajar C angka tak campur X campur dengan baga Y. So kalau ini tidak berubah, ini tetap. Apakah yang menentukan Y? X. Maknanya This color yang di sini tak kira apa tetapi kalau yang sini hijau maka sini hijau. Okey so respon kita ya yeah, menentukan hasil kehidupan kita. So seminar ini hidup bebas stress is about bukan menjaga peristiwa, bukan jaga orang, bukan jaga dunia, bukan jaga isteri, bukan jaga suami, bukan anak murid, bukan semua bukan. Ya. Yeah? Sebab ini kita tidak boleh kawal. Boleh nak tanya, boleh tak kita kawal matahari naik mana hujan ke tidak? Kita tak boleh kawal. Ini dia panggilkan takdir. Takdir. Ini tadbir atau pilihan kita. Ya, yeah? your choice. Ini nasib. So ini tak boleh kawal. So kalau benda bagi formula dalam matematik supaya faham katakanlah kita punya peristiwa berlaku tu minus 10. Matematik sikit. Campur dengan respon kita positif 20. Mesti hasil kita positif 10. Betul tak? Ah betul. Ni cikgu Max kat sini banyak ni. Ini lah dia formula dia. Betul benda. Nampak ya? Nampak sini ya? So kita katakanlah dua sahaja like bonda perhatikan bila bonda uh, jumpa pesakit ada dapat penyakit yang sama tetapi ada yang stres ada yang tenang so contohnya kalau kat sini dia dapat penyakit okey tapi respon dia senyum redo nasib dia pun tenang tenang cepat baik tapi ada orang marah, uh, merungut. Dia jadi stres dan lambat baik. So, penyakit sama ni. Dan kajian saintifik menunjukkan sebab utama orang sakit dipanggil inflamasi ataupun radangan. Dan definasi inflamasi totalit ialah apabila sesuatu organ hilang fungsinya. Maka Buddha nak cakap macam ni, kenapa hidup kena bebas stres. Stres ni ada stres positif, stres negatif. Stres positif ni stres yang sekejap. Contohnya macam, ok saya nak uh, ada exam. Kita suruh kita belajar, kita relax. Itu dia panggil predictable dan sekejap. Yang merosakkan kita ialah stres yang berpanjangan. Dan stres ni sistem stres ni memang dibina dalam badan kita. Kita tak boleh tu, kita nak tahu kenapa kita stres dan how to handle. Okay, bunda nak go through again this formula, ya? Yeah. Bunda share sekali lagi skrin ni. Cuba uh, selakat ni boleh faham? Ah uh, yes, alhamdulillah. Thank you for the feedback you all. Bila you all share, bunda senang. Okay, bunda nak, uh, nak tunjuk uh, skrin lagi ya, cik Alif. Okay. So perhatikan di sini. Bunda buat gambar-gambar you all ya. So bila kita benda akan berikan nama hijau lah. Hijau ni uh, become the positive right. So bila kita senyum, kita tenang. So nampak tak familiar. Aku tu bagi siapa first timer. Akhirnya, you all nak jaga yang mana. Remember this you all. Please remember this. This part, you cannot control. Ya, yeah, peristiwa ni penyakit ni tak boleh kontrol sebab Allah dah tulis, Tuhan dah tulis. Telah takdir kita dia akan sakit, dia akan accident, dia akan segala-galanya dan kita kahwin dengan siapa semua tu is actually your takdir. So, Bunda nak share you all satu formula di mana Bunda nak tanya gini. Kita hidup ada orang macam ni ya. Ini kita. So boleh nak tanya you all dalam hidup ini yang penting apa berlaku ucap saya ni berlaku pada kita ini berlaku pada kita. So kalau kita terkesan kalau yang berlaku pada kita ni macam ni ya kalau berlaku pada kita ni macam ni very bad maka kita pun jadi macam ni. So kita jadi mangsa. Betul tak? Jadi mangsa. Tetapi kalau orang yang bijak apabila berlaku sesuatu dekat dia, ya. Contoh dia macam ni. Ni ada peristiwa. Okey. So ada berlaku something nak trigger dekat sini, dia pandai. Sebelum berlaku sesuatu, pagi-pagi dia dah bangun. Kalau dia dah bangun buat keputusan. Alhamdulillah, saya gembira dan bersyukur hari ini saya buat keputusan untuk menjadi orang yang tenang, bahagia, gembira dengan saya menjaga dalaman saya. So kalau peristiwa yang negatif datang, ya, negatif datang sini, apa dia buat? Dia belajar. Contohnya, so apa dia buat? Dia akan ada dia panggil sistem bulletproof. Ah, ha, dia bulletproof macam ni. Sebab apabila peristiwa negatif berlaku, ini boleh nak bagi satu formula ya you all kalau something berlaku pada you kita akan tanya dua soalan apa saya belajar sebab orang yang berjaya ni dia selalu fikir dia belajar apa apa ilmu saya dapat dan siapa saya jadi Oh, saya ni jadi makin baik ke makin tak baik? Ha. So, kalau ini orang yang positif ya. Tetapi kalau orang yang hidup, so macam, -macam tadi ya. Orang yang ni, orang attack dia, trigger dia, tembak dia semua. Dia down. Dia pergi bawah, zon bawah tadi. Dia pergi kat down. Dia anxiety. Dia putus asa. Rasa nak, nak berhenti hidup. Sebab dia mem, dia tidak ada kekuatan dalaman So cara kita nak buat kekuatan dalaman Ialah kita mesti kenal diri So dekat sini bonda nak buat senaman pada you all Okay Okay bonda share, stop share dulu Dah nampak dua konsep ni you all Daripada luar ke dalam Daripada dalam ke keluar Yang ini kita hidup daripada dalam ke luar Kita ada bullet proof kat sini Macam mana kita bullet proof Haa Oh, kena scan dan sebagainya. Ah, okey, tak apa, tak apa. <laughs> okey. So, Bonda nak ajar ilmu bulletproof. Sebelum tu kita tidak boleh belajar ilmu bulletproof kalau kita tak kenal diri kita. Sekarang Bonda nak semua orang semua orang daripada you all tolong ambil you punya handphone uh, selfie mode. Buat selfie mode kat handphone ataupun siapa ada cermin. Pakai cermin lah. Pakai cermin. Ha, ambil cermin, tengok cermin. Kita okay, tengok cermin ataupun selfie mode. Kita akan tengok cermin, kemudian tengok diri kita kat dalam tu. Boda nak tanya you all. Sebab boda nak kenalkan konsep hidup dari luar ke dalam eh. Tengok cermin you, you tengok. Okay. So, kita ni dalam Tengok muka di dalam cermin. Okey, siapa you all yang melihat dalam yang melihat cermin atau yang dilihat dalam cermin? Yang melihat cermin atau dilihat dalam cermin? Cuba tanya dulu. Tengok dalam diri you all. Ha, ah, okey. Cuba tanya tengok diri you kat dalam first tengok rasa sedih ke rasa happy tengok muka suka atau tak suka tengok muka kita dan tanya siapa kita yang melihat ke yang dilihat yang melihat ke yang dilihat yang melihat cermin bagus Farzana. Hmm. bagi so, so, feedback. Ada yang kata yang dilihat dalam cermin. A. E. Kata melihat. Okey. Yang melihat. Adila kata melihat. Ida kata melihat. Musafir dunia kata dua-dua. Uh, Mazliah tu kata dilihat dalam cermin. Aizad Orange kata yang dilihat dalam cermin. Dilihat dalam cermin. Okay, banyak kata melihat, yang melihat benda. Bagus. Okay. Cuba fikirkan yang melihat tu kita, yang dilihat tu kalau kita tengok diri kita Talib, masa kita gambar Google foto kita kan, kita tengok kemudian kita tengok diri kita yang melihat cermin yang sama semalam, oh mungkin lima tahun dulu sama tak muka kita? tak sama kan? Betul tak? Okay, so ni cermin. Ini kita. Okay, perhatikan masa kita umur lima tahun, kita macam ni. Sepuluh tahun macam ni. 18 belas tahun macam ni. Cuba perhatikan muka kita. Masa lima tahun macam ni. Maka sebelas tahun macam ni. Tiga puluh tahun macam ni. Kenapa ya? Kenapa pada peringkat berbeza. So ini umur 5 tahun, umur 11 tahun, umur 25 tahun. Kenapa muka kita berbeza? Dan yang melihat ni, so yang dilihat ni berubah, betul? Yang melihat kita yang sama. So siapakah kita yang melihat jawapannya Kalau kita kata kita ini yang dilihat, maka itulah physical kita yang melihat itu roh ataupun spirit kita. Ini kita punya fizikal. So bunda nak tanya, dalam hidup kita ini, kita fokus kepada yang melihat ke yang dilihat? Orang muda boleh jawab. Kita lihat jerawat kita ke? Kita lawat lihat baju kita ke? Kita lihat follower kita ke? Kita lihat kereta kita ke? Banyak ni macam-macam Ada macam-macam Comment -macam uh -huh. Cikgu yeah. Tunish Warren pun ada Ya yeah. So Boleh nak cakap Dalam kita Talib sebenarnya Boleh nak draw this diagram Kalau lah guru-guru Semua boleh ajar ni Di sekolah best betul Dan kita semua sedar mm Hmm Ramai, cik. Cik. Ramai cik, cikgu. Ramai cikgu-cikgu eh nonton ya. Ini model yang bunda belajar sejak 2005. Dan ini sangat membuka mata bunda bila bunda cek mata. Allah ya Tuhanku. Sebab you all pernah tengok anak murid yang nakal tadi. Anak kita nakal, anak murid nakal, isteri kita tak best. Banyak orang kita tengok dia punya action kat sini tau. Anak kita nakal you orang boleh cakap eh. When someone misbehave, you tengok perangai dia, action dia. Okay, tengok diagram ni, ini action dia, ya. ni tindakan. Ini kita punya body. Ini apa? Ini kita punya five senses. Kita punya mata, telinga, rasa, semua kita proses dekat otak kita. Ini penting bagi cikgu sekolah. Okay, so you all dah faham eh? So kita sebenarnya yang melihat tu. Sekarang bodoh nak tengok apa yang you all lihat tu. Itulah yang drive your behavior, itulah ada beri dapat. Okay, sekarang boleh nampak diagram ni? Okay, ingat eh sama you oleh. So ini sangat penting. Apa kita lihat, ini akan kita punya akal atau minda sedar yang awak belajar kat sekolah. Cikgu-cikgu, kita semua baca buku, kita guna kat sini. Seminar ni pun kita guna kat sini. Ini kita punya minda segar atau minda bawah sedar atau subconscious mind. Ini body kita. Ini tindakan kita. Ini keputusan hidup kita. Okay. So, apakah keputusan hidup kita? Cuba awak tengok sini. Siapa rasa dia sihat? Dia tenang, dia bahagia, dia gembira, duit banyak, rezeki murah. Kat mana you all? This is the place. Kenapa? Sebab badan kita bertindak macam ni. Badan kita yang sel-sel tadi. Sekarang misi nak tanya, Prof, apa benda apa yang yang menentukan body kita ni? Sini. 90% daripada kita punya programming ialah 90% kat sini. Uh, ini satu penting eh tengah faham sekarang boleh faham sekarang the most important part of this class you all hidup bebas stress is this most important formula kita kadang heran saya belajar macam-macam pro belajar patutnya kena buat macam ni buat macam ni buat macam ni saya belajar macam ni belajar untuk buat baik tapi saya tak buat apa saya patut buat saya pun tak faham Kenapa saya pergi marah isteri saya Kenapa saya pergi pukul anak saya Kenapa saya marah orang Kenapa ha, Ini penting sangat Sebab yang you all belajar Ini cuma 5% Yang sekolah kita ajar Dengan buku buat matematik Buat geografi Buat macam-macam tu Inilah So Talik Kalau Talik tengok sini kan Kalau Talik nak ubah If you want to change yes. this part If you want to change this part. Kalau kita nak ubah keputusan hidup kita, nak bebas stres. Nak ubah kat mana agaknya ya? Hmm. mesti kita punya tindakan, action kan? Ya. Yeah. Boleh tak tukar tindakan kalau tak tukar emosi kita? Tak boleh. Ah, So maksudnya kena masukkan minda segar kita. Ya, yeah, minda bawah sedar subconscious itu yang healing tu itulah luka batin. Dan di manakah? Okey, bonda akan dia ada faham setakat ni? Bonda akan expand kat sini. Ingat eh formula di all terperhatikan kaitan whatever emotion body akan sakit atau sihat, body akan bertindak maka ada beri dapat kat sini. Kan? So kita ada dekat sini kita beri kat sini dapat kat sini nampak tak you ada kat sini, beri kat sini, dapat kat sini. Nampak kaitan dia tu. So akhirnya segala program. Sebab tu motivasi saja tak cukup. Kita kena reset minda. Kita kena faham diri. Kita kenal diri. Kita kena buat healing. So perhatikan di sini. Sebelum so, nak besarkan lagi. You all. Berapa orang daripada dia masih ingat mak mak kita pukul kita ayah kita marah kita kan ya, tadi betul kan ada ada juga yang masih lagi segar dalam ingatan kata-kata kesat atau kata-kata menghina ada tadi juga kata saya selalu dihina oleh rakan sekerja dan keluarga kan kata-kata tu pada dia meresap dalam hati tu yang jadi kita rasa down benda benci diri betul betul so perhatikan kalau kita dalam macam Datuk Siti kat kan kita kena tipu kenapa itu berlaku kat sini tahu you all. So kalau kita nak betulkan. So dalam cermin tu contohnya tu benda kata. You all tengok cermin contohnya benda tengok cermin benda pakai tudung benda sengit Lepas tu benda nak marah, benda ambil tukul benda pukul. Pom, kenapa pukul tu? Sebab menyampah tengok cermin tu. Kenapa hmm. cermin tu tak lawa? Ha. Eh tak waras benda ni betulkanlah tudung sendiri ah, macam itulah hidup kita inilah cermin tadi ini hmm. cermin nak tahu emosi kita ini cermin kita you all if you all nak tahu apa dalam ni tengok hidup you sekarang Dahsyat ilmu ni Talib. ini ya, dia ilmu sedar diri tapi kita nak suruh anak kita baik, nak suruh anak kita pandai, kita fokus suruh belajar tapi kita tak tunjuk contoh yang baik. Jadi kita nak anak kita hijau. Tapi kita belajar kat sini aja. Kan? Kita nak nak hijau nak nak, nak hijau nak, contohnya kita nak hijau kat sini. Ini eh, dia panggil orang kurang sioman eh. Ha, dia boleh cakap. Kalau kita kurang siuman, kita nak kat sini tapi kita pergi work on the 5% belajar jadi pandai, belajar, belajar, baca buku, kat sini je. Ini 5%. 95 So Bono nak tanya Siapa di sini Nak hidup dia 95% Bahagi 9% berapa? 95% bahagi, bahagi 9% uh, uh, 5%, Bagi 5% Bagi 5% Yang kat atas tu uh, Bagi yang Ni kan eh? ya. 95 bagi 5 kali 19 kali ganda Ya You all nak tak Belajar ilmu Kita buat sekali Tapi macam 19 dia jalan Wow. Ah. Yeah. Wow. So inilah. Maksudnya kalau... benda, kalau kita yeah. switch to this formula, yeah. kehidupan kita ada chances atau peluang probability untuk Malang meningkat 9 kali, 19 kali ganda lah. Sangat. Contohnya, okay, kita ambil emosi tadi. Emosi tadi, ingat tak kita kata ada emosi benci diri. Bayangkan kalau benci semua ni tadi. Benci semua ni body benci badan sakit migraine gastric lah irritable bowel syndrome lah gut, lah migraine macam-macam lah cancer lah tindakan kita macam ni memang ni kita dapat jadi untuk kita ubah ubah yang sini ini efek ini kesan dia kita hmm. kena ubah ni baik kita dapat ni tapi kalau tak it, ubah ni it, ha it, yang 95% ni lah punca dia sekarang ni hari ni solusi dia kita nak cari punca dia betul tak bonda tepat. Tepat. Hmm. So, ni yang bunda kata bila kita ada kan? Beri. Kita beri kat sini. Kita dapat kat sini. Ah, jelas. Makin jelas. No wonder kan? so, ada hmm. beri dapat. Sekarang kadang bunda ada Ya, hmm. yeah, betul. Kadang-kadang dekat ada tu 95% tu bonda adalah kesan luka lama, luka kata-kata yeah. orang, uh, luka dia bukan bukan luka parut kena pukul tu betul kita nampak parut tu ada tapi luka batin ni bunda, ha, kita panggil luka batin yang lama ni yeah. dia masih lagi uh, ada dalam, bunda bayangkan bunda katalah tali ingat okay. kalau tali, bunda tanya tali apakah momen paling ingat lagi walaupun tadi dah cuba lupakan back in uh, tak boleh kata tiga 30... puluh hampir 30 ataupun hampir 30 tahun yang lalu peristiwa ni berlaku. Setiap kali yeah. teringat rasa sedih. Ya. Yeah. Ha, tapi orang tu kita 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 sayang, kita hormat tapi kita tinggal balik sedih lah momen tu kan. macam ni kita kena kena uh, herdik, macam ni kita kena kita dimalukan depan orang kan. Tapi 30 tahun ni dia, uh, dia kadang, -kadang terbawa-bawa sampai sekarang. Kan orang tu pun But... kita tak berapa selesa rasa sedih. Bahaya tak bunda <laughs> luka batin ni? sangat bahaya. Bayangkan orang ada bisul. Talib bayang, bonda, luka batin ni sama dengan bisul. Eh. Talib bayang, kalau orang berjalan penuh bisul muka ni. Penuh-penuh-penuh bisul. Dan tanda kita luka batin ialah cepat sentap. Oh, sakitnya. Cepat kecil hati. Cepat marah. Cepat react. Tak bahagia. Buat tak menjadi. Anxiety tiba-tiba menangis, tiba-tiba anxiety sebab kita banyak luka batin di soul. Jadi boleh tak kalau orang talib bayang, kalau kita luka batin, kita berjalan, eh jangan langgar saya, jangan langgar saya. Jangan. Kita nak kawal yang kat luar ke kat dalam tu? Kita hmm. tak nak beri orang langgar kita ke kita nak rawat luka batin kita tu? Wow. Satu. Nombor dua, ada orang panggil, Prof, dia trigger saya, dia trigger saya, dia trigger saya. Dia trigger saya. Baik, sekarang boleh nak tanya, kalau kita duduk macam ni ya, kita duduk sini, kita kat sini. Okey, kemudian kita ada pistol. Okey? Pistol ni peluru banyak. Ni trigger. Orang buat kan? So banyak pistol salit boleh tak tak lawas, tak, tak lawas, tak apa. Ni trigger. So adakah kita kata tolong jangan tembak saya atau kita pandai okey, aku nak buang semua peluru ni. So siapa pun tekan trigger tak kata tembak Relax Itulah kita panggil kita kenal luka batin Kita tahu kita ada luka batin Kita healing Dan healing ni Orang kata oh Healing ni prof kita nak maafkan Tapi tak lupakan Sebab Bila kita maafkan Kita kerja kat sini Banyak orang kata kita talik Dia Saya maafkan Itu kat akal Tapi 95% ni Kalau iceberg tu Ice tu Ice kita tu kan Air tu Ini 5% Ni 95% Sebab tu kalau anak kita nakal Semua tu sebab dia luka batin So kita hidup hari-hari Selagi kita tak betulkan diri kita Itu yang hidup dari dalam keluar tu Khaled ha, Orang yang banyak luka batin kat sini Maka dia senang terkesan dengan orang Yang bunda kata bullet proof tu ialah Apabila kita kenal diri Rawat diri Reset minda So dia panggil uh, Dalam istilahnya bagus ialah Kalau kita ada uh, Kita punya bekas kotor Sangat uh -huh. kotor Penuh luka-luka tu kan yeah. So Kalau dalam kotor tu Dia panggil Kita ada kotor kat sini banyak Kan Kita banyak kotor Lepas tu pergi sekolah Suruh belajar ilmu Kena hormat ibu bapa Kena tolong salam orang tua Kena tu Tapi luka ni dah 95 yeah. Kita kahwin Kenapa aku ni tengok Suami pun geram Sebab kita geram Dengan ayah kita Ayah kita tak layan dengan baik dan kita pula sebagai suami, kenapa aku pukul isteri aku? Sebab masa kecil nampak ayah pukul mak. So, luka batin. Hmm. Ha, ini menentukan kita punya perkahwinan. Kita punya parenting. Kita dengan anak. Kita punya pekerjaan. Kita hmm. punya kesihatan. Semua, Talib. Semua. Bodohnya Allah tak tahu nak cakap lah. Kalau tengok pasien, bodoh dah. Pasien yang kena penyakit pelik-pelik, dia panggil autoimmune. Di mana... Uh, sel badan dia pergi makan, dia punya mata tu yang dia rosak Kalau boleh tengok, ya Allah Semua anxiety, stress, risau Kalau bercakap tu, mm -hmm. saya takut Risau lah, kalau iya ke, boleh ke, macam mana kalau Itulah, bukan nak mengata, tapi kan tapi kan Subhanallah, bila boleh dengar perkataan, ya Allah yeah. Because, you all believe me You punya words datang dari sini, Talik Kita tanpa sedar mm. Kita emosi kita punya fikiran semua datang dari sini so we start from here so luka batin tu hati kita this hmm. to fikiran this to emosi this to tindakan this to hasil so perhatikan so kita ada beri tetap itu je tadi itu aja round dapat, and round into the garden ini yang terdapat yeah, so, yeah, yeah, kita dapat hasil So Sekarang kita dah yeah, tahu Ya Itu yang stress So bila kita stress Stress Maknanya apa Equals tu luka batin Lepas hmm. tu kita tidak Tidak sayang diri Sebab tu nanti ujung bodoh akan buat healing kan AKP. Hmm. Ha. Tidak sayang diri Tidak uh, Benci diri Rasa hina Tak yakin diri Semua ni dah salib sebab itu bila kita tengok orang tu tahu dah Allah. Sebab tu perhatikan orang-orang yang hebat walaupun mereka dikutuk, mereka tak marah sebab kita melihat orang yang hina akan menghina. So bila kita dihina, kita tak rasa marah sebab kita kesian orang menghina sebab dia penuh dengan kehinaan. So bayangkan kalau hati kita ni kita bersih, kan hati yang bersih, maka kita punya fikiran pun positif, kita punya emosi positif, tindakan positif, hasil positif. So kalau kita nak ubah hasil kita, kita nak ubah sini, kita nak hasil ni jadi mungkin lagi best, kita nak lagi hijau. So kita kena buang penyakit hati yang ada, jadikan hijau, ya, kita nak uh, warna hijau juga, maka kita bersihkan hati kita. Demi you bersih ni, fikiran kita automatik hijau. Semua, semua ni all. Begin dengan hati. Inilah bullet proof kita. The minute hati you penuh dengan ah ha, ni penting emosi tadi ada zon sengsara tu the minute kita paling atas pencinta tanpa syarat. Ha kita dah sayang semua makhluk. Kita tak fikir oh saya kaya keluarga saya tak. Kita sayang semua orang. Subhanallah. Itulah yang dia panggil hidup magic. Allahum betul Allah. bunda. Contoh kalau bunda tengok kan uh, antara yang bagi feedback kat sini uh, yeah. Tanpa sedar banyak perkataan bunda sebut tadi selalu kita gunakan Ainul Wardah betul. Uh, ayat selamat bukan nak mengata tapi kan Zaz, Insaf tak buat dah macam tu um, dan dan ada juga yang mengata bahawasanya uh, dulu dia sangat stres yang ni dia, dia kata dia migraine dan sebagainya tapi sekarang ni setelah, setelah dia ikuti kelas-kelas bunda Alhamdulillah migraine pun hilang sakit kepala pun dah lama hilang uh, contoh macam ni, ni anak muda ni, uh, saya rasa Afil Adventure ni dia anak muda Kalau, kalau, maksudnya kalau, kalau, uh, tu saya lah tu sebelum saya join kelas Sekarang Alhamdulillah, dah ada perubahan masya-Allah dan bonda memang selalu kita pun, uh, buat uh, bengkel demi bengkel sebab uh, daripada kita ni ada luka yang berbeza-beza bonda uh, yeah. mungkin kita ada luka dengan ibu apa ada semua tu luka dengan barangkali uh, apa ni di tempat kerja dan sebagainya uh, dan admit nombor 8 kata uh, perkongsian sangat menarik uh, jadi umi kasum kata uh, sorry er, Arda attire kita o oh, faham seorang yang hina ni menunjukkan diri tu se menunjukkan siapa dirinya. Ha, ah, yeah, ya betul. Yang suka menghina tu maksudnya dia dia dulu selalu, selalu kena hina lah. Jadi betul. kita, boleh saya cakap apa? Kesian dia. Betul ke? Yeah. Ya yeah, betul. Kesian. Baik. Kita doakan aja. Ha. Ha. ha siapa benda di sini ha, siapa di sini nak cuba untuk hilangkan uh, rasa stres tu whatever luka batin yang ada tu kita cuba uh, kita test benda eh, secara praktikal. Kita bukan nak cakap teori je macam mana. Sekarang kita benda nak guide you cara macam mana in, uh, in the fastest way untuk hilangkan stres tersebut. Nak tak? Tapi kalau tengah stres tu kan selalu macam, okay, tarik nafas, lepas. Itu part of it. Tapi ada juga perlu disertakan dengan setting pemikiran. Kata-kata. Get ready. Siapa nak, kalau ada demand, ada request, kita buat. Kalau tak ada, kita proceed dengan uh, next session. Siapa berminat? Uh, nak buat sesi untuk distress ataupun nak uh, menghentikan rasa stres ni pada kadar yang pantas. Kalau ada yang feedback, nak, baru kita buat benda. Kalau tak mahu, mungkin mereka tak perlukanlah benda. Ha, Nanti kita, perlu. kita moving forward saja. Kita okay. Sebab kita punya seminar ni, kita tailor made. Kita tak ada very strict. Uh, kalau siapa nak, kita bantu. Tak nak, kita move on saja. Wah, Ratna Saleh kata sejak dengan kelas 7M, dia tak ambil MC dah. Masya Allah. Oh, Masya Allah. Baik. Baik. Ada yang berminat. Okay adakah cukup yang komen kalau tak cukup komen maksudnya hanya 10 orang je nak kan ha so kita kalau ramai-ramai yang live dengan kita ni nak kita teruskan ha, bagi feedback baru kita tahulah siapa yang berminat <coughs> untuk ha, untuk satu tu rawat luka batin ni benda hmm Nisul tu kan hmm duka hmm, batin oh, ramai benda nak Suraya kata things happen, some bad, worse, and even tak bangkit. Let's go. It's to, it's too share pass. betul. Setuju. Ah, siapa yang ada anak-anak yang anak yang yang tengah uh, apa uh, kita panggil ribet lah. Ribet tunjuk tunjuk panas dan sebagainya. Uh, boleh boleh join sekali. Uh, benda ramai yang perlu benda. Okay, so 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 soal jawab ke healing ya? Eh? Ah kita terus healing benda. Healing ya, eh? okay. Ah. Okey alhamdulillah kita doakan Allah berikan kita ketenangan kebahagiaan rezeki kita dapat healing insyaallah ya. Okey anak-anak Bunda nak you all okey tenangkan make sure you are not disturbed for the next 5 uh, uh, or 10 minutes ya insyaallah. So get your mirror ataupun get your apa ni handphone selfie. Sekarang Bunda nak you ambil gambar sekarang dulu. Ambil gambar you all. Senyum dekat kamera tu cuba ambil gambar dulu kita akan tengok gambar kita sebelum dan selepas. Okay, bagusnya. apa uh, like kita punya audience very berkualiti, semua bagi very responsive. Yes. Tadi baca je dia punya komen kan. Then I understand. Uh, ada tu dengan adik beradik. Um, adi ni saya dapat tekanan dan tuduhan daripada suami saya dapat bebaskan diri saya dari stress Dah saya stabilkan emosi saya mengagak suami saya itu dah tugas daripada Allah baik, bagus Fatin kata ramai orang ada luka batin benda ada sebab cari cinta orang dulu yang terlampau garang dengan anak. Ya. Yeah. Ya yeah, yeah. mestinya. Tak lek bonda kalau tengok orang macam anxiety kan bonda. Bonda tak tanya mak ayah garang tak boleh kata siapa garang mesti ada. Hmm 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 mm. betul. Siapa yang ada anak sekarang kalau you all sedang garang dengan anak sebenarnya you all sedang dia you all sedang memberi luka pada anak dan orang yang luka batin selalunya perkahwinan tak bahagia, badan sakit, kerja hmm. tak jadi, rezeki payah. Sebab akhlak akhlak tak baik. Orang luka tak baik akhlak tak Bila ada tak baik, beri tak baik, memang dapat tak baiklah hidup. Sebab ya, itu betul. Kita, ya, luka batin macam tahu. Okey, baik. Ini Nurul ya. Asmida, Ibrahim. Ya. Nurul Asmida Ibrahim. Sejak masuk kelas bonda, lebih tenang. Alhamdulillah, jumpa banyak pisau lah. Jumpa banyak luka. Boleh, boleh buat rawatan. Uh, Afril Adventure Memula tadi Kecil hati Dipilih kasih Sekarang rasa semangat Dan nak move on Bagus Oh dia rasa kecil hati Kadang-kadang rasa Anak-anak uh, remaja ni Selalu cakap Mak ayah pilih kasih uh, Dia pilih kakak Dia pilih Dia panggil Tiga C yang bahaya hmm. Orang yang uh, Negatif Dia suka compare Dia suka compete Dia suka complain hmm. Compare Compete Complain Okay Boleh Boleh okay. Bersedia ke Okay. Okay eh. Okay mungkin uh, kalau nak ada muzik pun boleh Alif. Kalau tidak tak apa. Okay. Sekarang ambil cermin. Kita baca doa sikit bagi orang Muslim. Eh. Bagi orang Muslim pun doa pada Tuhan supaya Allah berikan keberkatan dan buka ruang kita untuk baik diri kita. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, sekarang bonda nak you atur nafas dengan bonda ya. Tarik nafas, kiraan 4, tahan 7 saat dan keluar 8. Okey. So kita sedang menenangkan, kita gunakan kita sistem saraf tenang kita. Okey, we want to go into a different state of mind. Kita nak access kita punya subconscious mind yang 95%. Kalau kita dengar ceramah baca buku 5% saja ada sedar lepas tu kita go deep healing tu ialah we are working at the 95% kita insya-Allah berkesan 19 kali ganda daripada biasa. Ya insya-Allah benda ni kita boleh panggil kita buang. Ya healing lepas tu kita install yang baik insya-Allah. Okey, tarik nafas. Tahan tujuh saat. Lepas. tarik nafas tahan tujuh saat lepas tarik nafas tahan tujuh saat lepas rasakan ketenangan sekarang buka mata tengok cermin tengok muka kita tengok dalam mata kita. Rasakan perasaan. Kita tengok muka tu rasa sedih ke? Happy ke? Tengok aja. Rasa sedih kan? Okey. Sekarang cakap sebut nama kita. Panggil nama kita. Contohnya nama kita Fatimah. Ikut skrip bunda ni. Fatimah. Saya sayang awak saya minta maaf kalau selama ni saya buat sesuatu yang menyusahkan awak secara sengaja atau tak sengaja. Minta maaf banyak-banyak. Terima kasih banyak-banyak. Ambil -banyak. nafas. Rasa lega sedikit dan senang nak rasa cakap I love you, sayang. Sekarang tengok lagi dalam-dalam dalam mata kita. Cakap lagi, Fatimah, saya sayang awak. Saya minta maaf kalau selama ni saya lakukan sesuatu yang menyusahkan awak secara sengaja atau tak sengaja. Minta maaf banyak-banyak. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih. Ha. Tengok ke kita. Tengok diri kita tu. Banyaknya kita lakukan dosa pada kita. Terima kasih lagi. Lepas rasa lika sekarang. Panggil nama kita lagi. Fatimah. Saya sayang awak. Saya minta maaf. Kalau selama ni, saya menyusahkan awak. Secara sengaja atau tak sengaja. Minta maaf banyak-banyak. Terima kasih banyak-banyak. Perik nafas. Ah, rasa lega. Sekarang, senyum. Tengok muka kita. Senyum. Tiba-tiba rasa sedih. Dah hilang. Rasa lega. Sekarang, cakap pada diri kita. Jom jadi baik. Jom jadi penyayang. Jom jadi pemurah. Jom jadi pemaaf. Jom jadi pemberi. Jom kita jadi orang baik. Sebab akhirnya bila kita ada baik beri baik kita akan dapat baik. Kita tak boleh kawal apa berlaku pada kita tetapi kita boleh kawal apa berlaku dalam jiwa kita. Insya-Allah lepas ini kita rawat luka kita ni kita healing luka batin kita, kita jadi luar biasa. Dari luka batin yang kuat, kita akan panjat kepada luar biasa yang sangat kuat. Okey, nafas. Senyum, happy, lega. Sekarang ambil gambar. You feel so relieved now. Ambil gambar. Ambil gambar selfie. Bunda pun ambil gambar gembur selfie. Tengok muka sendiri. Masya Allah snap gambar, simpan gambar tu, jadikan profile picture. Terima kasih anak-anak. Bila tak kali buat walaupun selalu buat bonda, yeah. Uh, sebab tu. Sekarang bonda kita nak pergi ke stage seterusnya bonda kan? Yeah. Uh, kita dah, dah, dah faham, Okey, ini uh, kita tahu ada beri dapat, kita tahu bagaimana fikiran kita daripada fikiran kita uh, boleh membawa kepada emosi, membawa kepada tindakan dan result kepada kehidupan. Contoh yeah. saya ni seorang cikgu. Yeah. Kan? Yeah. Saya tak sedar, saya dia marah-marah nak murid, cakap-cakap kasar pada murid tak guna. Contohlah tak ada pun yeah. tak boleh yeah. cikgu. Katalah saya tercakap kan. Saya kena tengok balik adakah itu luka batin yang pernah saya terima daripada cikgu-cikgu saya dahulu ataupun parents saya sebelum ni. Yeah. Uh, jadi kita boleh ya benar. Betul, sebenarnya 90% yang kita buat tak sedar. Ya, yeah, 90, 90% tak sedar pun. Bunda, uh, uh, dari segi pengalaman Bunda, dah yeah. dalam bidang informasi yang jumpa Bunda macam-macam orang, bukan calang-calang CEO -calang tu, CEO ni, businessman, celebrity, yes. uh, apa orang-orang yang terkenal dalam negara dan sebagainya, datang jumpa Bunda, minta pendapat, minta uh, support dari segi nak healing dan sebagainya. Buna, healing ni uh, bagaimana dia punya impact dari segi proses tu perlu dilakukan selalu ke ataupun macam mana? Buna? What's the best way untuk hilangkan stres ni? Okay, macam ni Talib. Kalau ada orang yang banyak luka batin dan luka batin ni dia punya luka bergantung kepada betapa awal. Ada orang masa dalam perut pun mak dia tak suka dia, mak dia reject dia, mak dia tengah stres, ayah dia tinggalkan. So masa dalam perut pun dia, dia rasa mak dia rasa dia, dia, dia menyusahkan. Ini luka yang kita tak nampak. Dan bila kita besar Kita dengar lagi Apa kita dengar Apa dengar Sebab masa tu akal kita uh, Tak ada uh, Gatekeeper So apa masuk Kau bodoh Kau tak pandai Kau teruk Kita rasa tidak dilihat Tidak didengari Tidak dibuat rasa penting Tidak di ke Kejadian kita Maka nak tahu macam mana talib Lagi banyak luka kita Maka kita healing lagi banyak Macam orang bisul banyak Operate dressing tiap-tiap hari Ada orang luka sikit saja dia baik Tiba-tiba dia kena tinggalkan suami Satu luka batin masa umur 30 Itu tak teruk sangat Tetapi kalau kita hidup sekarang ni all you stress, buat apa pun tak menjadi. Tengok orang semua tak suka, tengok orang semua tak kena sebab kita banyak tak kena. Dia panggil perception projection. Kita akan nampak dalam orang apa ada dalam diri kita. Contohnya kalau kita tidak ada luka batin, orang kata kau bodoh, kau teruk, kita relax je sebab kita tahu kita tak bodoh dan tak teruk. Tapi kalau kita rasa kita ni teruk, kita hina diri kita. Bila orang hina kita sentap sangat. Sebab tu Bunda kata salah satu tanda kita luka batin ialah kita sangat sedap. So perhatikan luka batin itu sungsing tu yang bawah tu. So kalau kita ni down tak boleh buat apa-apa, depression, rasa kosong, rasa tak nak buat apa-apa, itu kita dalam deep sangat luka batin. Ini memang kita kena buat healing yang buang hina diri, buang benci diri, buang putus asa, buang takut. Dan ada orang yang dia usaha kuat tetapi usaha dia untuk defend untuk approve themselves. Ini pun luka batin juga. Sebab tu Salib, banyak kita tengok orang yang hebat. Sebenarnya sebab luka batin, dia usaha kuat untuk tunjuk dia boleh, maka dia mula menunjuk saja dekat uh, mana mana media sosial. Itu tanda-tanda luka batin. Ha. Yang uh. project. Ya. Yeah. Ya, yeah, tadi nak tanya ni uh, pada semua yang sedang live dengan kita ni yang sedang menonton yang, yang tadi uh, ramai tak tengok dapat efek uh, bagi tahu uh, ya yeah, saya rasa immediate effect saya rasa tenang terus lepas saya ikut apa yang teknik bunda lakukan. Uh, jadi ada juga yang katakan terima kasih bunda macam Nur Hamimah Abdul Karim. Terima kasih bunda lega setelah ada tunjuk ikon menangis. Ya. Sekarang kita ni um, keras hati kita, kering hati kita. Dan saya nak tanya juga cik, di sini siapa yang nak uh, dapatkan sebab kita ni berbeza-beza bunda. Kalau kata luka tu dalam, contoh dah talib masuk buat ICU, rawatan dia lama kan. Yeah. Uh, tapi Tengok pada kadar luka lah. Ada yang baik maklumkan kalau luka tu kecil, dia nak rawat segera macam sesi sekarang ni, immediate effect dia boleh dapatkan kesan. Yeah. ada uh, feedback pada kita sebelum ni bonda, uh, dalam mm. tempoh tiga hari benda yang dia berfikir tiga tahun sampai stres, tekanan darah tinggi, masuk keluar masuk hospital, ambil, dah, ambil apa terpaksa masukkan air untuk uh, tenangkan diri, makan ubat penenang tiga hari settle. Selesai. Dan bonda, dia, mm. dia Per, uh, apa uh, tekanan hidup tu bertahun-tahun tiga hari selesai ada tu kalau yang terlalu dalam tujuh hari selesai dan kita ada satu formula yang kita akan kita dah pun se, uh, kita dah pun uh, beri kepada masyarakat dan dia sangat berkesan mereka dapat selesaikan atau dengan izin Tuhan dengan izin Allah mereka dapat keluar daripada rasa stres tu jika mereka praktis dan praktis dan praktis saya nak tanya siapa nak sesi tersebut uh, kita nak bagi kita nak maklumkan kepada mereka for Sherry, rawat siti sesi healing ada raw fizikal dia cermin dalam diri forget and forgive boleh dapat daripada diri siapa yang nak hilangkan sepenuhnya uh, ter semaksimum mungkin kita nak tanya semaksimum mungkin rasa stres yang ada dalam diri dia sebab kita tak boleh bandingkan oh saya sebenarnya lagi teruk uh, duka apa duka saya daripada teruk daripada awak siapa kata itu kita punya pilihan betul tak guna jadi kita nak rawat masing-masing saya, saya dah tengok saya buat yeah. banyak kali tadi benda macam ni kita boleh buat sekali macam kita gosok gigi kita tak gosok gigi sekali. So yeah. jadikan ini habit yang kita boleh dengar hari-hari. Itu komen si Bunda. Ya. Ya, ada yang nak record, ada yang nak live ni recorded, not to worry kita ada memang ada sediakan untuk you guys uh, dalam sesi yang uh, lain dan macam Bunda kata tu betul, contoh macam tadi nak build up my muscle, contohlah kan tadi nak build up yeah. my muscle. Nak strengthenkan tadi punya physical. Uh, Talik akan pergi gym Nak angkat berat Dan tak boleh Sekali terus masa terkeluar Tak I have to do this uh, uh, Apa Secara praktik Secara berterusan Dan makan pun kena betul Kena makan benda yang high in Protein dan sebagainya Untuk support The muscle Kalau kita nak hilangkan Rasa stres kita ni bonda Kita yeah. kena ada Latihan Bonda setuju tak Talik tali punya analogy yeah. Di mana Kita yeah. tak hilang Stres kita Kita tak akan boleh ubah suami Kita tak boleh ubah Majikan kita Kita tak boleh ubah Situasi kerja kita Dah kerja jadi Ja, pegawai kerajaan ke cikgu ke Dah 20 tahun Takkan tiba-tiba nak terus Tukar jadi penyanyi We cannot do that Kan hmm. kita tak boleh ubah Ke sana Jadi Bono kata Kita kena adapt to the situation Tadi formula yang Peristiwa Ya yeah. Campur oh, uh, Respon respon. Uh, respon kita Menghasilkan Result kehidupan kita Kan Alif. Respon kita is 95% dalam subconscious mind sebab tu kalau kita tahu apa nak buat tapi kita tak mahu dan tak mampu sebab kita punya 95% tu tak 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 dirawat so kalau kita tak buat healing tak rawat luka you can never do anything mudahlah hmm. tengoklah macam ni ya yeah. faham jadi bonda uh, kami nak kongsikan sekejap lagi dengan mereka bagaimanakah cara-caranya kami nak ucapkan jutaan terima kasih pada bonda terima. Uh, dan kepada semua siapa yang nak, kita nak maklumkan kepada anda sungguhnya sesi bunda sebab bunda jarang dapat peluang macam ni. Hari ni macam hari weekend lah bunda boleh buat sebab full full day bunda berada di di klinik uruskan uh, apa uh, pembedahan mata dan sebagainya. Kami nak kongsikan dengan anda peluang untuk anda ikuti program bersama dengan bunda Prof Muaya. Kita ada uh, satu program kita panggil Luka Batin Keluar Biasa. LB to LB. Uh, jadi siapa yang berminat dengar betul-betul uh, di mana kalau ikutkan program ni uh, saya minta tim saya boleh kongsikan uh, program ni kepada kepada orang ramai uh, bahawasanya kita uh, release program ni buat pertama kali kepada anda yang menonton hari ini sebab sebelum ni ianya berbentuk bengkel ada uh, pun kita berikan kepada peserta-peserta sebelum ni dan mereka beri maklum balas dan ini adalah um, uh, ini adalah uh, improved version uh, di mana kita akan berikan luka uh, program luka batin kepada uh, luar biasa di mana anda daripada rasa muka batin tadi yang tadi yang orang kata rasa sedih macam Afil tadi kan rasa sedih, rasa down, rasa dipedikasi, tiba-tiba rasa semangat ha, kita nak rasa semangat ni berterusan bukan habis program ni dalam program ni habis-habis ha, jadi kita nak beri pada, peluang pada anda untuk rasa luar biasa ha, kita sediakan program-program sebegini anda nampak ke? kepada anda semua ini adalah uh, program yang kita nak tawarkan kepada anda uh, yang paling kanan adalah uh, package diamond dapat 5 item Ha, jadi yang ini adalah program premium. Uh, selalunya Selalu je kalau orang attend program bonda memang value dia ribuan ringgit. Kan? Ha, jadi hari ini kita bagikan khas untuk dalam close group ini pada mereka yang sertai boleh setuju serta program ini. Dan ini anda boleh dengar berkali-kali uh, perlu ke batin ke hidup luar biasa. Antara intipati konten-konten uh, ini ada bagaimana kita nak mengenali ke batin uh, dan, dan kalau kita rasa stuck emosi yang sama, asyik rasa cemburu, cemas cemburu, cemas, anxiety dan sebagainya, macam mana kita nak tahu okay, aku nak move to next level dan kita bagaimana kita nak tengok um, kaitan antara stress dan penyakit-penyakit yang kadang-kadang kita rasa, eh aku migraine sebagainya, rupanya sebab kita stress sebab tu kita ada penyakit-penyakit tambahan fizikal, migraine, darah tinggi dan sebagainya, jadi kalau you guys nak join kita sediakan link ini, pada kadar harga promosi, saya rasa early bird, uh, kita ada juga hadiah-hadiah uh, istimewa yang kita kongsikan kepada anda anda boleh tengok situ, ada harganya uh, fee ini adalah ah uh, pengurusan uh, di mana anda boleh turut serta sebab kita beri jurnal tenang kita bagi bagi ebook uh, kita ada Khusus healing dan pada mereka yang ambil uh, diamond program akan ada sesi zoom one to one dalam small group dengan bonda uh, untuk healing yang macam tadi lebih mendalam lebih deep ya lebih deep dengan bonda dengan 78% hampir 80% ah uh, potongan harga jadi ini adalah program untuk you guys boleh sertai okey Uh, program ini semua adalah online uh, semua online bukan fizikal semua ada online dengar ada 13 modul 13 video semuanya you guys dengar boleh dengar berkali-kali sebab kita tak nak you guys uh, dengar uh, dan dan sibuk lepas tu terlupa you guys boleh dengar berkali-kali dan jadikan ia sebagai satu rutin uh, ada orang uh, dalam sepantas kilat uh, habis je program dia boleh dia dia dah boleh uh, handle punya emosi dia boleh handle tindakan dia Uh, dan ikut kepada kedalaman ataupun ke uh, dahsyatan muka batin tersebutlah ya yeah? uh, jadi antara benda yang kita nak tengok uh, antara kaitan minda secara saintifik ya eh, bonda orang yang yang pakar dalam perubatan uh, dia tahu macam nak dia tahu bagaimana bila emosi trigger um, trigger apa kita panggil hormon-hormon uh, apa dan hormon-hormon ni kadang-kadang mempengaruhi kesihatan kita okey so kita dah bagi link kat atas boleh tekan boleh turun serta Uh, insyaallah dia lifetime access boleh terus serta program ni eh you boleh dengar dan boleh guna pakai praktiskan you guys akan dapat dalam tempoh 24 jam setelah you dah daftar sekarang uh, bagi masa sikit secara teknikalnya you guys akan dapat link untuk tonton dan uh, apa untuk selusuri ataupun ikuti program berimpak tinggi uh, uh, LB to LB Uh, tonton semua video tersebut Dan pada yang ambil package um, Diamond ya uh, Sesi Zoom tu akan berlangsung pada 2 Julai uh, Deep Healing bersama Maya Akan berada uh, Dilaksanakan pada 2 Julai So jadi uh, Pendaftaran akhir Bagi package Diamond Adalah pada 1 Julai Ini adalah antara uh, Video Ataupun kelas Yang uh, anda akan ni. Kita berlanjut sikitlah lah eh Terima kasih Alif Atas uh, Apa Apa eh uh, kemuran hati ani belanja uh, tengok you guys tengok sikit ah uh, oh tak ada suara pakai suara aku ah ya anak-anak murid semua boleh nak berikan ilmu buat ah uh, itu pakai suara saya background so ini adalah ah uh, nanti kat hujung kita tunjuk sikit untuk mereka yang nak turut serta dalam ibadah korban uh, dalam pada masa sama nak support Sakinah Sud International punya program-program CSR dan sebagainya you guys boleh hubungi nombor talian ini boleh kongsikan Tok Mat boleh kongsikan juga di ruangan komen dan link untuk korban uh, nombornya 011 lima tiga lima dua tujuh empat empat sembilan ini dia ibadah korbannya siapa nak turut serta ha, uh, seekor kambing harganya adalah empat ratus sembilan puluh tujuh ringgit dilaksanakan di kota Mekah Uh, dan diberikan kepada fakir fakir di Kota Mekah dan uh, siapa nak turut serta dalam sedekah satu lot sedekah uh, bernilai RM50 sedekah ni tak sama eh? akikah lain korban lain uh, sedekah dan seekor kambing diberi uh, apa uh, dikongsi kambing tu diberikan kepada yang lain siapa nak berminat untuk korban eksesai boleh hubungi juga ya sebenarnya setinggi-tinggi penghargaan kepada JPN JPN daripada negeri Sarawak, Melaka, Terengganu, Perak Selangor, Johor, Sabah dan Kelantan. Terima kasih cikgu-cikgu semua kepada pengetua dan guru-guru besar sekolah di negeri Melaka kena beri sokongan. Guru latihan dalam perkhidmatan uh, di negeri Melaka, pegawai-pegawai JPN, PPD, PIPG sekolah dan semestinya kepada pegawai-pegawai Perbadanan Nasional Berhad, Bank Muamalat, RTM, JACOB, UITM, Politeknik dan juga LPBKN dan semestinya kepada pasukan uh, pro, apa ni PMC ataupun uh, Muayah Momentum yang bertugas uh, bertukus lumus menyediakan uh, apa ni sesi ini dan semestinya kepada tim Haji Ahmad Asri Academy uh, dan siapa yang nak turut serta program-program Haji Ahmad Asri Academy boleh salin nombor ini uh, nombornya adalah seperti ini ya nombor admin uh, Haji Ahmad Asri atau boleh pergi ke Asri Ahmad Academy Hmm, sekejap saya kongsikan maklumatnya. Siapa kata nak belajarlah KK apa yang Haji, Haji Asri Ahmad buat tu kan? Ah okay. Okey, sekejap saya kongsikan, sabar ya tuan-tuan, terima kasih, uh, uh, www.asriahmadacademy.my, ambil nombor telefon ni 0106 016-466-0690 kalau nak tanya apa-apa uh, kepada Datuk Haji Asri boleh tanya 016-466-0690 dan kepada siapa yang nak tahu tentang program-program PMC apa yang tadi diorang kata turut program PMC boleh tekan ataupun boleh hubungi admin kita di 019 admin kita tu adalah admin Prof lah uh, nak tanya ke, nak panggil program ke, nak tahu uh, seterusnya ke uh, nak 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 join PMC ke apa-apa sajalah, program LB2LB ke, boleh hubungi 019 444 7449 Syukur Alhamdulillah, kami nak ucapkan jutaan terima kasih kepada semua yang turut serta pada sesi pagi ni. Minta ampun, minta maaf. Tidak sempurna mana, tapi kami cuba yang terbaik dan kami ucapkan terima kasih kepada semua yang berfungsi pandangan, beri maklum balas. Kami sedia, kami terima, kami akur atas kegunaan kami dan kami akan belajar, memperbaiki diri kami, minta ampun, minta maaf dan sedia maklum bahawasanya uh, profesor Muhayya uh, sentiasa mengucapkan uh, apa ni uh, me, me, uh, menzahirkan rasa kesyukurannya atas kesudian dan kehadiran anda semua dan uh, kami juga berharap pada anda kalau nak tahu program-program yang berimpak tinggi yang nak tahu macam mana nak selesaikan cabaran-cabaran emosi ada ada masalah-masalah kehidupan ya uh, boleh hubungi pihak kita ataupun turut serta dalam program-program disediakan oleh Muhayya Momentum untuk anda Uh, pelajari atau selesaikan situasi ini. Okey. Baik, terima kasih semua. Ada si ada umur. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Kita melihat dunia, cara kita proses dunia, cara kita melihat diri kita dan melihat orang lain. Cari satu atau dua minit dalam hari kita di mana kita benar-benar fokus dan sedar apa kita sedar buat dan kita dia panggil homeostasis dia balance bila keadaan yang keadaan emosi fizikal dan mental tidak balance dia panggil kerosakan kepada homeostasis maka itulah bila homeostasis tak terjaga itu dia panggil stres masa kecil selalu kena marah kena kutuk uh, Uh, you feel the world is not safe so you always guard macam bayangkan you jadi raja dalam rumah relax ada 10 pengawal dan you pengawal yang luar sekali takut orang datang macam mana kita boleh mengubah diri kita dengan pilihan berbeza cara melihat berbeza pilihan berbeza dengan iman atau takwa dengan ilmu yang kita belajar dan macam mana tubuh kita berubah ialah plasticity otak kita